Allah wabarakatuh yang berusaha puan Dr. Hajar Narita, Narita binti Muhammad Nur pengarah IPG Kampus Datuk Razali Ismail, yang berusaha Encik Muhammad Aminuddin bin Abu Bakar, timbalan pengarah IPG Kampus Datuk Razali Ismail. Dr. Rosmani binti Ali selaku setia, Ketua Jabatan Jabatan Kecemerlangan Akademik, Encik Rosli Muhammad Nur, Ketua Unit uh, Pembelajaran Digital, ya? dan uh, semua uh, ahli jadualan kuasa uh, Digital Learning Objects, ya? uh, dan uh, para pesyarah yang saya kasih sekalian. Yang pertama sekali, saya mengalu-alukan kehadiran semua peserta dan terima kasih dengan sokongan yang diberikan Semoga kehadiran tuan-tuan dan puan-puan ini dapat menambah serikan lagi program kita ini ya, di samping memberikan semangat kepada para fasilitator untuk uh, menyampaikan idea dan mengembangkan idea uh, serta berkongsi idea serta pengalaman uh, berhubung dengan Digital Learning Object. Yang pertama sekali, saya nak uh, menyatakan apakah tujuan uh, program yang dilaksanakan. Iaitu yang pertama sekali ialah untuk meningkatkan pemahaman uh, semua pensyarah khususnya Ya dan uh, para warga IPG KDRI berkait umumnya berkaitan dengan DLO Digital Learning Object. Ya dan yang kedua tujuan yang kedua ialah Merungkai sebarang salah faham atau ketidakfahaman atau ya ketidakfahaman perkara-perkara yang berkaitan dengan DLO. Ya selama ini kita hanya mendengar DLO tapi kita tidak uh, memahaminya dan tidak diberikan Uh, maklumat secara terperinci berkaitan dengan DLO dan yang ketiga ialah untuk mempersiap-siagakan uh, warga IPG untuk keperluan menghasilkan DLO bagi kursus yang diajak ya. jadi tarikh bengkel ialah dari 8 hingga 9 uh, August 2021 yang bermula daripada hari ini iaitu hari Ahad sehingga hari Isnin bermula dari jam 9 hingga 4.30 saya ingin kongsikan uh, dari segi tentatif jadual eh, bagi program kita pada hari ini. Okay, Alhamdulillah. Arab semenampak Baiklah, uh, saya besarkan jadual. Pada pada 9.15 nanti, ya, uh, Kemudian pada jam 3.30 hingga pukul 4.30 eh kita akan mendengar taklimat eh, pembentangan template perancangan eh, DLO mengikut jabatan ya mengikut jabatan. Baiklah. Nampak kan yang depan ni saya saya share ni, Nampak? Eh? Semua nampak eh? Yang saya share. Nampak? Eh? Okey. Kemudian esoknya esok Okay. Harap-harap. Eh? eh, tak ada dah doktor. Tak ada dah. <laughs> okay, okay. Saya, saya, saya share balik. Saya share balik eh. Tadi saya dah share screen eh. Dia itu balik. Ha, ah, bukan, bukan. bukan. Ah, ni this one. Ah, okay. Nampak dah? Boleh nampak ya? Alhamdulillah. Semua dah nampak eh. Ah, alright. Ah, participants can now see your application. Ah, <laughs> Saya anggap nampak dah semua. Uh. Eh? Baik. Eh? Um, Kemudian esoknya pada jam pada jam 9 hingga 10.30 Encik Rosli selaku ketua unit pembelajaran digital ya dan juga facilitator akan memberikan atau menyampaikan tajuk G-SAT sebagai satu pengenalan ya. Ah yang ini tuan-tuan dan puan-puan mohon supaya fokus betul-betul sebab GSAT ini amat penting ya untuk kita laksanakan DLO nanti ya. Dan rehat seterusnya kita jam 11 hingga jam 1, kita break out eh, mengikut jabatan menyediakan template DLO ya dan uh, beberapa facilitator akan ditempatkan uh, untuk dikatakan untuk JAPIM uh, facilitatornya adalah Dr. Rofisha dan Dr. Shukri uh, JPM Encik Bakhtiar uh, JPJ ya uh, Encik Yunos GSM uh, Dr. Sakia JTP Encik Rosli unit co ialah Dr. Rosliza jabatan bahasa-bahasa Puan Salma dan jabatan ilmu pendidikan ialah saya sendirilah ya seterusnya pada jam 2.30 pada jam 2.30 ya 2.30 hingga pukul 4 um, pembentangan template DLO dan rumusan ya um, sama juga japin am um, uh, yang sama eh akan akan membimbing ya eh, uh, bagi setiap jabatan eh. sama macam kita break out lah. ya mengikut jabatan sama saja ya pembentangan ingat eh dua setengah hingga empat adalah pembentangan dan jam empat hingga empat setengah ialah perasmian penutup oleh pengarah perasmian penutup oleh pengarah ya itulah kejadian-kejadian yang akan berlaku ya aktiviti-aktiviti yang akan berlaku sepanjang program kita selama dua hari ya saya amat mengharapkan agar semua pesyarah ya berada dan mengikuti secara konsisten Uh, program dan aktiviti yang dilaksanakan sepanjang dua hari inilah ya insyaallah mudah-mudahan ia memberikan manfaat kepada kita semua. jadi uh, itu saja yang dapat saya kongsikan uh, pada hari ini dan marilah sama-sama kita mengikuti program ini dengan tenang, dengan ceria dan santai. Uh, mudah-mudahan ia akan memberikan uh, kelancaran dari segi penyampaian ya dan juga penerimaan ilmu masuk terus ke dalam jiwa dan sanubari kita insyaallah untuk kita amalkan ya dan terima kasih kerana sudi mendengar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. nak nak stop sharing macam mana? Wah. Ah, okey. Baik. Itu saja. Saya tak pasti tuan-tuan dan puan-puan nampak tadi yang saya share tadi. <laughs> okey. Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak. Serahkan kepada Pengaturan uh, Pengantar Majlis uh, Encik Mahdi, Hamidi. Dipersilakan. Okay, uh, terima kasih uh, ucapkan kepada Dr. Idru selaku penyelaras uh, DLO Campus. Alhamdulillah. Jadi kita dah dengar tadi uh, jadual ya, jadual perjalanan bengkel kita yang akan berlangsung pada hari ini hingga besok ya. Dan yang penting ialah uh, yang saya nak ingatkan juga lah kepada semua sahabat-sahabat kita ni tentang majlis penutup ya, yang Dr. Idrus sebut tadi pada petang besok insyaAllah akan dirasmikan penutupannya oleh uh, yang berusaha tuan pengarah kita lah ya, pukul 4 petang. Ya. Jangan lupa tu. Jadi saya kira kita beristirahat sekejap sebelum kita memulakan sesi kita jam 9.30 kalau ikut jadual. Jadi macam mana Dr. Idru? Kita nak teruskan macam mana? Kalau kalau sesi kita bersedia, ya, so, boleh teruslah tau. Ya, kalau ikut perbincangan kita teruskan. Uh, Okey, teruskan ya. ya. Jadi saya kira saya serahkan kepada eh uh, ketua unit eh? Uh, pembelajaran digital kita itulah Encik Rosli bermakna untuk meneruskan uh, sesi seterusnya silakan uh, Encik Rosli. Ya yeah, assalamualaikum. Uh, sebelum saya mulakan uh, kita uh, suara saya jelas tak? Uh, yang penting yang pertama tu suara jelas tak? Amat jelas, jelas. amat jelas. jelas. Alhamdulillah. Amat jelas ya. Eh? Okey. Uh, gambar Pasal saya nak tengok display semua okey ke tidak. Okey eh. Clear? Okey. Tak apalah ni. Okey okay lah ni suara jelas dah okey okey. Okey kita mulakan eh. Okey bismillahirrahmanirrahim. Uh, yang bursa. Uh, Ketua-ketua jabatan tak ada. Ada tak ketua-ketua jabatan? Tak ada. Okey, uh, yang bos Dr. Ibnu Hisham selaku ada ada syarat, eh, nanti lagi tengah Nanti ada meeting. Ah, ada. Okay, ya, ketua yang bos Ketua Ketua Jabatan, Ketua Unit Syarikat Persyarikatan Kanan, uh, Dr. Ibnu Hisham selaku penyelaras DLO dan yang paling penting sekali paling utama adalah tuan-tuan dan puan-puan rakan-rakan pesyarah yang hadir dalam bengkel ini ya. Eh. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, yang pertama sekali, uh, saya nak ucapkan terima kasih dulu kepada Dr. Hidro, Dr. Zakia dan tim eh, kerana telah berjaya menggerakkan satu bank KDLO kali pertama, kali pertama uh, ya. <coughs> bank KDLO yang kali pertama dilaksanakan di IPG kita. Okey, Sebelum ni uh, kita terlambat sikit melaksanakan DLO ni Sepatutnya kita dah mulakan pada tahun 2020 eh, Tahun lepas Sepatutnya dah mulakan DLO IPJ lain pun semua dah Dah mulakan DLO ni Tapi kita banyak spare masa selama 2 tahun ni Untuk fokus pada Google Classroom dulu lah uh, Jadi kita ambil masa 2 tahun untuk Mantapkan persyarat-persyarat kita Dengan kemahiran Google Classroom Dan saya yakin uh, persyarat-persyarat kita dah mampu Uh, menggunakan Google Classroom dengan baik untuk menjalankan PDP DT ya. Okey, uh, jadi sekarang ni kita baru nak mula DLO lah sepatutnya bermula 2020. Ah uh, DLO ni uh, bermula 2020 dan eh uh, jabatan kuasa kita baru ditubuhkan pada tahun ni ya eh, Dr. Hidro, tahun 2021 uh, bersama dengan apa ni jabatan kuasa pembelajaran digital baru ada tahun ni ya. Eh. Jadi Dr. Hidro uh, menggerakkan ni bulan 8 mahu berjaya kita laksanakan bengkel ni terlambat sikit. Tak apalah eh. Dia, dia ada sebab dia kita lambat ni. Eh. Yang pertama saya sendirilah yang memang tak sempat nak uruskan. Uh, empat sepatutnya kita ada empat jatuh kuasa. Yang pertama adalah uh, kuasa pembelajaran digital sendiri. Uh, kuasa kandungan digital yang sekarang ni. Nama dia sebenarnya kandungan digital. DLO. <coughs> Dan kita ada jatah kuasa pentaksiran dalam talian Dan last sekali adalah jatah kuasa uh, khusus terbuka Ini semua buat masa ni Buat sementara adalah di bawah KUPD Tapi kita dah endorsekan Kita dah tubuhkan jatah kuasa jadi uh, Dia dah bagi-bagi DLO ada jatah kuasa um, pembelajaran digital ada jatah kuasa uh, Pentaksiran dalam talian Dah di endorsekan kepada UPP Di bawah Puan Rozaini lah eh Okey. Dan dia, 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 yang pembelajaran uh, pentaksiran digital ni dalam talian dia tak ada jantan kuasa. Kita ada task force. Eh. Tapi yang satu lagi jantan kuasa khusus terbuka ni memang kita belum start lagi lah. Zero tak start langsung lagi. Okey jadi uh, dia yang lambat satu lagi bukan kerana tak sempat nak bagi de, uh, kursus DLO tu. Juga apa ni kita bimbang juga syarah kita ni tak sempat nak kejar semua benda lah dalam satu masa. Malulah benda-benda baru eh. Benda baru jadi banyak benda lah yang kita kena belajar. Jadi kita baru mula kali ni uh, bulan 8. Jadi kita harap uh, bengkel kita pagi ni uh, akan dapat sesuatu yang bermanfaat lah. Okey kita tengok lah. Uh, Okey, sekejap lah saya besarkan ni. Ah ha, ini tuan-tuan dan puan-puan, bahan-bahan yang khusus kita ni jangan bimbang. Saya dah sediakan ada ada dalam Google Drive ni, ini alamat dia sila snap lah, snap. Jadi lain kali kalau nak minta bahan jangan minta lagi dengan saya. Semua dah ada dalam ni. Semua bahan yang saya dapat daripada BJ semua saya letak dalam bahan rujukan di lu ni. Jadi kalau ada yang terbaru saya akan masukkan dalam ni juga. Kalau ada update daripada FJM, saya akan masuk dalam ni. Uh, jadi yang pertama ni slot saya lah ke UPD ya. Uh, saya tengok apa yang ada dalam slot saya ni. Uh, okay. Okey. Dalam dalam yang slot satu ni saya ada bagi. Uh, ini slide yang saya present sekarang. Slide yang saya present sekarang. Jadi boleh dapat kalau terlepas ke apa boleh tengok balik. Dan tak adalah satu slide je. Yang ni cuma saya nak tunjuk sampel RMK macam mana kita nak linkkan dengan uh, perancangan yang kita buat nanti ya. Eh. Yang ni pun nyata term ni tak penting sangat. Yang penting adalah ni ya. Eh. Okey dan yang Dr. Sakia uh, dia ada dia punya bahan-bahan dia. Nanti boleh dapat dalam ni lah. Uh, macam Dr. Idrul dia guna live dalam Google Classroom ya. Eh. Uh, jadi dia tak letak bahan dalam ni. Dia guna Google Classroom. Okey. Dan okey tuan-tuan dan perempuan. Untuk slot besok, minta tolong lah eh, pasal slot besok ni kita kita belajar macam mestai amali lah. Uh, kita kena belajar Google Site. Jadi memandangkan tuan-tuan tuan dan puan-puan tak ada dua monitor. Jadi susah untuk belajar secara online ni. Kalau ada dua monitor, satu boleh tengok apa yang saya arahkan. Satu lagi boleh buat kerja ikut. Eh. Jadi untuk menyelesaikan masalah ni, saya dah sediakan. Tuan-tuan, saya dah sediakan tiga klik video. Untuk Google site. Yang pertama ni 10 minit saja panjang dia. Jadi boleh download hari ni. Benda ni untuk besok. Boleh download awal-awal. Uh, ni 10 minit aja untuk yang part 1, part 2. Uh, dalam 15, 16 minit lah. 15 minit 40 saat Eh. Dan yang ketiga adalah uh, uh, 20 minit lah. 20 minit. Jadi yang ni kalau tak nak download. Uh, kalau tak nak download saya dah Uh, saya dah boleh capai secara dalam YouTube. Uh. B L Y -G -S, G S G S ni Google site D L U uh, Jadi bahan-bahan semua ada. Kalau terlepas, Insyaallah kalau tuan-tuan dan puan-puan ikut uh, video yang tiga tu, boleh dapat yang basic sampai ke publish ya. Uh. Saya tak tak sempat detail. Kalau nak belajar detail. Kursus dua hari pun belum tentu kita expert eh. Ini bagi, kalau masa satu jam setengah tu yang saya mampu buat, saya akan saya dah bagi video tu untuk belajar sendiri. Uh, dan saya bagi juga dalam format YouTube eh. Pasal saya bagi dalam format YouTube ni dia ringan sikit kalau kita nak akses. Uh, jadi minta tolong kalau boleh ni bahan-bahan uh, ni download awal-awal lah. Jadi kita boleh go through memanakan benda ni benda yang baru bagi kita Okey, uh, itu bahan-bahan dia. Kalau ada ada soalan boleh tanya terus ya. Eh. <coughs> hari ni saya tak boleh bercakap kuat sangat. Suara saya ni <coughs> tak apa-apa bagus hari ni ya. Okey. Untuk apa ni? Uh, <coughs> untuk slot saya pagi ni ada empat benda lah yang kita perlu sentuh. Eh. Yang benda yang agak penting uh, iaitu yang pertama adalah apa yang perlu anda kuasai sebelum nak nak start di LO ni apa yang kita perlu tahu dulu kuasai dulu ya? kita tengok nanti dan kenapa kita yang kedua ni punca kuasa ni kenapa kita kena buat ni ya? kenapa kita kena buat apa yang uh, ada dalam bengkel ni lepas tu kita kena laksanakan ini adalah berdasarkan punca kuasa yang saya dapat daripada minit musyarat eh ya? minit musyarat dari PGM Uh, sepatutnya dilaksanakan dah tapi kita delaykan sikit. Okey, yang ketiga ni kita nak kenalkan uh, di peringkat saya ni konsep DLO ni saya bagi dalam bentuk uh, ber lah keseluruhan bukan secara detail. Yang detail nanti kita pergi pada uh, slot model nanti yang Dr. Sakiah bagi nanti. Dan uh, sedikitlah macam mana pembinaan DLO tu uh, Dr. Sakiah akan buat perancangan nanti dia akan pergi share detail saya nak sentuh macam mana nak migrate dari pelancangan tu nak pergi ke G site eh. jadi itu kita tengok jadi kita tengok dulu yang pertama uh, uh, satu lagi yang paling penting eh, kalau boleh take note yang ni eh, kita punya target tahun ni target tahun ni ini memang dah dipersetujui oleh uh, Tuan Pengarah baru ni dalam musyarat baru ni. Uh, setiap jabatan Ha, uh, ini daripada IPJM setiap jawatan jabatan uh, uh, perlu mewujudkan satu portal jabatan DLO dan PD. Okey. Ketua-ketua jabatan minta kalau ni take note lah. Pasal ini arahan daripada IPJM ya. Okey ini tahun ni. Tahun ni bukan selepas khusus ni. Sebelum habis tahun ni kena ada satu portal uh, jabatan. Uh, setiap jabatan akademik lah. Macam SAP tak perlu. Yang mana tak ada subjek tu tak perlulah. Jabatan akademik saja Itu yang pertama. Dan yang kedua, untuk tahun ni juga, setiap jabatan at least, at least perlu ada satu DLO yang boleh diguna pakai lah. Pasal sekarang ni kita baru ada satu DLO yang dibina oleh Dr. Sakia. Jadi kita punya target tahun ni, satu jabatan kalau ada satu pun okey. Kalau lebih lagi baguslah. Eh, tak nak, kita tak nak DLO yang tak siap, DLO yang boleh digunakan pakailah untuk PDP. Okey, uh, itu target tahun ni. Tahun depan minta tolong kerja-kerja pastikan kita ambil masa setahun ni, ambil masa setahun. Tahun depan setiap pensyarah sekurang-kurangnya ada satu DLO yang boleh diguna pakai. Jadi kalau kita ada kita ada berapa pensyarah 120, kita dah ada 120 DLO tahun depan kita punya target. Tahun ni kita target satu jabatan ada satu dulu. Memang rendah target kita. Pasal saya nak biar rendah tapi tercapai. Jangan tak nak ambil banyak nanti tak ada. Eh? Ha? Okey. Uh, setiap syarah masih ke satu ilmu dimasukkan ke. Dan uh, dialog-dialog ni akan dimasukkan ke portal jabatan lah yang syarah buat tu. Uh, portal dialog jabatan. Dan seterusnya untuk peringkat mereka tahun lain tu tahun 2023-2024 tu kita dalam proses pemantapan lah seperti macam GC jugalah DLO ni kita buat. DLO ni sebenarnya sama penting eh, sama penting dengan uh, GC uh, yang kita buat pembelajaran digital tu. Kita ambil masa 2 tahun untuk uh, PD saya rasa dalam masa setahun atau setahun lebih tu saya rasa DLO pun kita boleh mantap insyaAllah dengan bantuan Dr. Idrul uh, Dr. Sakyah uh, saya sangat yakin lah dia orang sangat committed eh. Dan tuan-tuan dan puan-puan pun committed juga dalam hari ni. Saya percaya pasal bila GC tu kita berjaya buat, DLO pun insya Allah kita pasti akan dapat buat eh. Okay, uh, konsep DLO kita akan bagi overview, permainan DLO. Okay, kita tengok lagi eh. Okay, ini yang pertama. Okay, ini yang pertama. Apa yang perlu kita kuasai sebelum kita nak buat DLO ni, sebelum nak buat DLO ni, apa yang kita perlu tahu adalah yang paling penting adalah DLO itu sendiri. Kita kenal DLO tu apa? Kita tak salah faham tentang DLO. Ramai yang confused DLO tu macam PDL lah. MPDL tu macam DLO, tu. Ha, kita tak tahu fungsi DLO ni. Ya. Dan <tuh> kita tahu. Uh, lima perkara ni yang yang terdapat dalam perancangan eh lima perkara yang terdapat dalam perancangan um, the SLM Student learning model learning design 3E3R dan 6C lah jadi yang yang akan diterangkan secara uh, detail lagi dalam uh, slot Dr Sakiah kalau tak faham juga bahan-bahan dalam folder tu sangat membantu tuan-tuan kalau dibaca pasal kami pun baca daripada file tu juga eh by powerpoint tu yang diberi tu itulah kefahaman kami kalau Arab Bankir pun macam ni lah eh. ok jadi tuan-tuan <coughs> kena tahu dulu apa itu 6C, 3A, 3E LD, SM, dan DLO eh. ok kita tengok saya bagi sepintas lalu je lah lalu kita remind balik <coughs> mungkin ada yang dah tahu pasal kita dah terlibat dengan PDR. dalam PDR ni semua dah ada item-item ya. Eh. ok kita tengok 6C Namsi kalau dulu, dulu dia tak namsi, dulu dia adalah 4C ataupun dia panggil <coughs> 4K dulu eh. Dulu dia sampai ni je collaboration, communication, creativity, kritis. Dia habis sampai sini. Tapi menjak ada yang uh, Michael Fullen punya model ni ditambah lagi dua character dan citizenship eh. Okay. Okey. Ah uh, itu 6C lah. nanti akan diteranglah apa ni. Uh, SLM ni student learning model macam mana cara uh, belajar cara belajar perhubungan aspirasi. Jadi boleh buat singkatan lah nanti kalau tak perlu dalam perancangan nanti tak perlulah nak tulis belajar cara belajar nanti panjang. Kita boleh buat, buat dia punya terms. Eh. SLM satu belajar cara belajar. SLM dua perhubungan. SLM tiga aspirasi. LD gitu juga. LD ni adalah learning design. Orang MPDM mesti dah hadam dengan learning design ni. Eh. Dia ada empat iaitu rakan pembelajaran ataupun kita boleh namakan dia LD1 sebagai rakan pembelajaran LD2 tu persekitaran pembelajaran, LD3 pemahaman digital LD4 malam pedagogi ya. Eh. Boleh guna singkatan lah untuk letak dalam perancangan uh, ah, 3E ah, Engagement Enhancement Extension ya. Eh. dan yang last sekali adalah 3R Relevant Relation Arigol Okey, nanti Puan Tuan akan diberitakan ya, Lepas lah ini Okey ya. Okey, um. okay, kenapa kita kena buat benda ini ha? Ini adalah berdasarkan Minit Musyarat uh, Bilangan 2 Februari 2020 mana tahun lepas Awal tahun lepas dah Bertarikh 10 hingga 13 hari bulan uh, uh, Musyarat ini berlangsung di pendidik, uh, IPG Teknik lah eh jadi uh, perkara 2.2.1 semua IPG Diarahkan membuat persediaan untuk Sertai Colloquium KPPB Kita diarahkan untuk sediakan uh, membuat persediaan untuk MPDL bukan untuk DLO Tetapi masa itu kerana nak memperkenalkan DLO Dia nak tompang DLO uh, sekali dalam Colloquium KPPB itu adalah uh, Jadi di attach je lah satu showcase untuk dielu juga dalam kalau uh, ke ni. Dan benda ni dirancang pada tahun 2020 tu tapi tak jadi kerana kita menghadapi COVID ya. Eh. Menghadapi COVID jadi postpone, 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 postpone. sampai uh, kita dah buat baru-baru ni eh. Bul Bulan lepas ya. Saya dah tak ingat eh. Bulan lepas showcase yang CMI uh, Cik Imi diuruskan tu. ah uh, itu ada baru, baru, ber baru berlaku lah. Okey. Dan Alhamdulillah kita terpilih untuk subjek tesa uh, dia kata dia akan pilih yang akan membentang tu jadi subjek tesa uh, telah terpilih untuk mewakili PJK DRI dan benda ni telah selesai telah selesai alhamdulillah jadi yang ni dah selesai untuk minit ni dah selesai dan sekali lagi saya ucapkan tahniahlah pada Dr Sakiah kerana beliau salah satunya yang berani membentangkan DLO ni secara live oleh semua hantar video eh. tapi dia berani menghantar uh, membentangkan secara live dan sangat lancar eh. Tahniah Dr. Sakia. Okey, uh, jadi kalau nak tengok video video Dr. Sakia bentang tu ada dalam folder slot 2 tu saya dah saya dah capture daripada YouTube. Saya potong part dia je, saya masuk dalam tu jadi boleh tengok. Kalau start nanti cara nak buat dia tu boleh tengok video tu mungkin dapat idea lah Boleh tengok. Pasal yang Dr. Sakia buat ni antara yang kemas jugaklah. Semua benda item-item item yang diminta tu ada dalam tu. Eh? Okey jadi boleh buat sample juga cuma beza dia dalam bahasa Inggeris lah uh, Kalau di Melayu kan mungkin jadi lain sikit lah Okey dan satu lagi ada dua-dua pembentangan DLO lagi Video pembentangan persediaan showcase Sebelum sebelum showcase ni dia ada buat dulu tau Persediaan pembentangan ni uh, ada wakil daripada IPG Teknik Dia hantar wakil dia untuk bentang untuk rehasa dulu lah untuk kita komen semua Lepas tu daripada Melaka lah. Jadi yang video tu pun ada dalam <coughs> dalam folder bahan eh. Ha, boleh tengok. Kalau nanti start jabatan terutama uh, jantan kuasa DLO ramai dah dalam ni sekarang. Ha, anda perlulah tengok video tu jadi senang nanti nak bagi pendedahan kepada rakan-rakan uh, di jabatan masing-masing. Jadi untuk jantan kuasa DLO ni yang paling penting memainkan peranan adalah Uh, penyelaras jabatan lah, penyelaras jabatan dia dulu. Jadi dia kena special sikit lah, kena faham, kena hadam, kena tengok slide-slide bahan-bahan yang dia beri tu. Jadi boleh bantu kawan-kawan lain ya. Eh. Okey, itu yang ni, yang ni. Kita tengok lagi punca kuasa. Okey. Uh, dalam musyarat yang sama lah. yang sama dengan musyarat tadi. Uh, IPGK perlu merancang inilah. IBJK perlu melancar bengkel DLO dan bengkel pemanfaatan digital ini untuk mempertekadkan kemahiran digital mesyarah khususnya dalam membangunkan pakej DLO dan kandungan digital. Jadi khususnya ini bukan untuk DLO aja, termasuk apa ni pembelajaran digital juga. Ini semua di bawah jadi pada peringkat permulaan semua benda-benda ni di bawah tindakan ketua unit uh, ketua unit UPD ya eh, ke UPD Uh, itu buat permulaan lah pasal kita jawatankuasa kita tak tubuhkan lagi. Bila dah jawatankuasa kita dah tubuh. Kalau DLO duduk bawah DLO, pembelajaran digital duduk di bawah pembelajaran digital. Dia ada penyelarah masing-masing. Okey, jadi nampak yang ni kalau yang macam untuk pemahaman digital ni banyak dah kursus yang kita laksanakan ya, untuk yang GC tu hari. Okey, kita pergi seterusnya. Ah ha, ini yang penting ni. Ini yang kita belum belum laksanakan lagi. Okey, dikatakan semua IPGK, 27 lah maksudnya 27 IPGK perlu membangunkan portal pembelajaran digital. Ah, ha. yang, yang, ni, saya dah bangunkan cuma dia tak diselaraskan lagi. Jadi kita sendiri dah ada dah portal ni. <coughs> dia, saya menggunakan ID DLO IPGK uh, at in pembelajaran lah samalah. <coughs> jadi memandangkan yang ini adalah portal DLO, jadi ID ini akan diserahkan pada pengelaras DLO lah. Eh? Kita dah ada satu portal, satu lagi portal digital, uh, itu menggunakan ID KUPD ya. Eh. Jadi yang DLO ini nanti <coughs> Dr. Hidro akan take care lah. Eh? Dan dipautkan ke e pembelajaran. Ha, jadi <coughs> ID ini, portal ini akan dipautkan ke e pembelajaran lah, e pembelajaran punya portal. Okey. Okey. Jadi untuk tugap uh, tugasan penyelaras DNO Perlulah memastikan dalam portal ni kalau tahun ni kita target ada satu jabatan, ada satu DLO Jadi dalam portal ni uh, jabatan bawah ni pasal ni ni uh, adalah portal induk IPJK dah dah ada. Sekarang ni bawah dia akan ada portal jabatan. Setiap jabatan perlu buat portal yang macam saya cakap tadi <coughs> dan yang uh, di LOD jabatan ni akan disambungkan di yang induk KDRI yang KDRI akan disambungkan pada e pembelajaran jadi itulah dia punya apa ni flow dia lah <coughs> okey ah yang dipanjang sikit okey berdasarkan minit musyarat bilangan 3 ini musyarat lain pula <coughs> Usyarat ni lebih terkini lah. Bulan 8 uh, tahun lepas, 2020. Semua FPJK perlu uh, <coughs> belum membina DLO. Ha, dia suruh semua FPJK diarahkan membangun objek pembelajaran digital tapi dia tak nak DLO style lama. Ha, kalau dulu kita dah ada tim LO Learning object. <coughs> yang dulu ni objek tu kita guna uh, EIC untuk bangunkan dia. Tapi kali ni dia tak nak DLO LO tu ya, dia nak let LO yang DLO yang berasaskan KPPP ha? berasaskan NPDL lah bagi setiap kursus yang ditawarkan. Jadi kita nak buat DLO ni mesti buat yang berasaskan kursus yang ditawarkan bukan kursus yang tak ada di tempat kita lah. Dan mesti menggunakan Google Site. Kalau dulu sebenarnya Tuan-tuan dan puan-puan kena take note eh. DLO ni tak semestinya Boleh dibuat dengan Google site je Dengan apa saja apps boleh Tapi kita dah fikirkan kriteria Yang kita nak tu ada dekat Google site Jadi kita pilih Google site lah Memandangkan Google site tu dah berada Dalam server kita Dah senang di control, senang di Manage <coughs> Senang dia membuat perkongsian Jadi kita pilih Google site Sebenarnya DLO bukan Google site eh dia boleh apa saja apps yang ada ciri-ciri dia kita boleh guna tapi untuk IPG K Sumabanggi K diarahkan menggunakan Google Site untuk membina DLO eh okey jadi semua jabatan akademik perlu membina portal digital jabatan guna ID ha. inilah nanti saya akan tunjuk ID ID okey pengisian portal ni dah format Porter ni nak design macam mana? Ha, itu uh, penyelaras DLO, Dr. Hidro dan penyelaras pemegang kita akan bermusyarat lah nanti untuk menentukan format. Kita akan kena buat satu uh, apa ni, pengusyarat induk untuk fikirkan format-format portal ni. Tak ditentukan lagi, kita yang tentukan. Tapi yang penting dalam tu ada DLO, ada uh, Aktiviti-aktiviti pembelajaran digital dimasukkan dalam portal tu eh. Jadi portal jabatan pula akan diuruskan oleh penyelaras PD Dan penyelaras DLO jabatan Jadi kalau jabatan yang ada Dua penyelaras tu, satu DLO satu PD Dia ada satu admin, satu second admin lah Mana jabatan yang guna satu Satu penyelaras ni untuk dua-dua DLO Biasanya jabatan kecil dia guna satu je penyelaras DPO dan penyelaras PD yang jabatan besar tu saya galakkan buat dua lah buat sehingga pasal kerja dia banyak juga eh. jadi kesian kalau pegang dua-dua tu Okey, uh, <tuh> kalau ada soalan boleh tanya terus ya. Eh. Uh, pasal saya tak nampak tuan-tuan ni -tuan. saya nampak slide saya je Okey. ah, uh. Okey, dengan rasminya kali ini, uh, dengan rasminya penyerahan ID dilakukan secara maya pada 8 Ogos iaitu hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan, terutamanya KJ-KJ dan uh, penyelaras jabatan, uh, ini disertakan dalam slide ni ID untuk portal jabatan nanti. Kalau nak banner portal jabatan guna kalau JBB, JBB IPG KDRI, JIP, ha, uh, ni sama je. Cuma yang depannya berubah. Eh. Dan semua ni, saya setkan password dia IPG KDRI at 2021. I ni huruf besar. Yang lain semua huruf kecil, ya. Jadi, boleh try login sekarang. Tengok, ya. Minta, kalau boleh minta apa ni, penyelaras PD atau penyelaras DLO yang buka dulu ID ni. <coughs> Ataupun kerja-kerja pun boleh buka. Ini ID dia. Jadi, kena itulah untuk bangunkan portal masing-masing. Nanti, ya. Nanti kita akan tunjuk kita akan bankingkan pula untuk portal tu. Yang penting log in dulu dan portal ni kita akan bangunkan menggunakan Google Site eh. <coughs> Jangan guna Google Classroom pula eh. guna Google Site. Jadi dengan rasmi eh, hari ni ya, eh, saya mana jangan cakap eh mana ID saya, mana ID saya tak ada eh. Sekarang ni saya dah serahkan secara rasminya ID ID portal jabatan. Okey. <coughs> kita tengok catatan alih eh. yang tadi minum tadi. Di IPJM dah ada portal. Portal Jabatan Pembelajaran Digital. Di, di IPJM ada uh, portal Jabatan Pembelajaran Digital. Dah ada dah. Nanti saya akan tunjukkan. <coughs> portal, lepas tu kita ada portal penyelaras DLO, Buah Buat masa ni kalau kita tekan. Kita tekan alamat DLO, IPJK, DRI ni. Kalau kita tekan yang ni dia tak pergi pada portal PJK dia akan pergi ke DLO yang Dr. Sakiah buat. Pasal kita baru ada satu DLO jadi kita tak buat portal lah kita terus pergi kepada DLO dia. Nanti bila IPJM ni klik dia akan pergi pada portal IPJK dulu daripada portal IPJK dia nak tengok jabatan mana dia akan klik jabatan dari jabatan dia tengok subjek lah lebih subjek ke macam mana kita kita akan bincangkan lah. Okay jadi uh, pensyarah masing-masing kalau dia nak buat DLO dia akan guna ID e, e pembelajaran masing-masing lah. Jangan pula nak banyak DLO nanti guna uh, apa ni ID IPG air pula. Tak boleh eh. Mesti guna e pembelajaran. Baru dis diselari dengan sampai ke atas ni. Jadi that's why kita tak galakkan buat DLO guna uh, aplikasi, aplikasi lain. Pasal apa? Pasal nanti nak susunan ni flow ni akan terlari sikit lah. Okay. <tuh> Okay, saya tunjuk contoh. Ha. ha. ini contoh. Kalau nak tengok, nanti kalau lost, hilang kat mana cari URL, cari dalam slide ni. Eh. Klik je ni. <coughs> Minta maaf lah. Ha. Saya kurang sehat ni. <coughs> ah, ha, ini antara portal dia lah. Ini portal untuk uh, IPJM. Okey, tapi sebenarnya yang bawah kalau nak pergi kampus ni boleh pergi kampus. Bila kita klik kampus ni, ha, ni dia ada senarai kampus 27 JPG. Ha? Kalau kita tengok yang kita punya, ha, ini boleh kita klik, dia pergi pada portal. Portal digital uh, IPG ini. Lah ya. Saya dah buat dah ni. Tapi yang ni nak kena rombak balik, kita akan bincang dari segi format, dari susunan itu macam mana. Kita akan buat baliklah yang ni. Ha? <coughs> Okay, kita akan buat balik ya, ni. Uh, buat setakat ni, portal digital jabatan. Uh, ni Nanti saya akan masukkan di sini lah jabatan mana, jabatan mana. Ataupun saya akan buat sub page di bawah ni ni. Bila klik, dia akan pergi ke jabatan lah. Bahan, yang ni, bahan digital mungkin portal uh, portal pembelajaran digital yang di bawah Ustaz Raja ni. Duduk bawah ni. Okay. Uh, ini format dia. Jadi itu yang tu. Okay. Kita tengok lagi. Uh, okay Okey, kita tengok yang Dr. Sakiah punya pula. Uh, DLO. Eh. Kita tengok contoh sikit. Macam di portal IPGM ni. <tuh> kalau nak pergi DLO, kita klik DLO ni. Ha, ini ada bahan DLO campus. Tapi masalah ni buat masa ni, bila klik IPG KDI, eh, dia tak pergi pada portal kita. Pasal portal kita belum siap lagi yang eh, DLO. Cuma portal digital je dah dah dah, dah ada lah. Okey kalau kita klik uh, nak tengok sampel-sampel DLO IPG lain pun boleh. Macam-macam versi kita tengok ada. Eh, uh, that's why pasal ada yang ada yang tak dapat pencerahan yang betul. Ha, uh, jadi kita beruntung juga kita buat lambat ni pasal kita dapat format yang final lah. Jadi tak perlu nak buat balik eh? Uh, kita dapat format yang terkini dah. Jadi kalau start lambat ni kalau buat sadah lagi tak salah. Okey ini saya ke clean ni pergi pada yang uh, DLO Dr. Sakiah buat. Terus. Sepatutnya dia tak pergi sini eh. Dia akan pergi pada portal DLO IPG Kader AI eh. Ha, ini dia. Jadi nanti nanti Dr. Sakiah akan tunjuklah benda ni eh. Portal dia ni. Okey. Uh, habis. Saya rasa habis yang tu. <coughs> pergi. Okey ada soalan setakat ni sebelum kita nak berkenalan dengan DLO ni baru kita nak start apa itu DLO tuan-tuan <tuh> <tuh> Tak ada ke dah tak ada di skrin ni tuan-tuan ni <tuh> Okey uh, kita pergi pada siap lah. Saya ni bukan biasa sangat ni present guna Zoom ni tapi uh... Tengok oh, dekat mana dah kita tadi. Okey, sekarang kita baru nak masuk. Uh, saya baru nak bercerita tentang DLO lah. Apa yang saya ceritakan ni tak sama dengan Dr. saya cerita. Pasal saya ambil uh, view, bird eye view lah. Gambaran daripada atas apa itu DLO. Okey, kita tengok uh, DLO. Uh, yang penting kita kena tahu apa itu DLO. Sebab digital, digital learning object. Dia ada juga learning object. Dan dia ada digital object. Okay. Di situ dikatakan dia sebenarnya ramai yang salah faham ni. Termasuk saya sendirilah. Saya dulu saya ingat kalau saya dah buat video. Itu adalah dah DLO. Kalau saya dah buat apa ni website. Itu adalah DLO. Bukan sebenarnya bukan. Eh. Itu baru sebagai uh, part. Satu, satu unit. DLO uh, learning object yang belum digabungkan. Eh. Okey, dia dikatakan di situ <coughs> digital ini object are small. Ha, mesti small yang pertama. Modular. Modular ni kita tolak tepi dulu. Pasal modular ni dia berkaitan dengan macam-macam disiplinlah. Ha, jadi kita untuk beginners kita buat kemudian yang ni. Kita faham yang basic dulu ya. Eh? Ha, ah dan dia mesti discrete unique. Ha, tiga tu dan yang last kali dia cakap mesti reusable, boleh diguna semula. Ha, itu antara ciri yang paling penting dalam dia lu kita jaga ni. Dia tak besar sangat. Nanti saya cerita apa masuk besar tu. Dia berbentuk modul ni yang barulah pasal dah ada uh, multiple discipline ya. Eh. Discrete unit, uh, dia ada partition-partition lah. Dan boleh diguna semula. Ha, itu yang penting. Part. Ingat, mesti kecil, uh, berperangkat mungkin discrete unit ni nanti mungkin Dr. Sakiah boleh terangkan lah istilah yang tepat ni. Dan yang paling penting reusable. Okey. <coughs> satu lagi dia mestilah mempunyai satu paket yang lengkap yang ada lesson, ada activity dan ada assessment. Uh, saya tak tahu statement ni kalau ikut yang ni dia cakap a learning bukan a digital learning object. Mungkin orang-orang yang sebelum ni yang buat buat perancangan ni <coughs> Saya tak tahu dia ambil referen ni daripada mana to facilitate use with a minimum of effort a learning object. Dia tak cakap, dia tak cakap a digital learning object. Ha, tapi mungkin tak tahu siapa yang salah faham. Mesti ada lesson, mesti ada activity dan mesti ada assessment. Ha, itu konsep DLO. Eh? Jadi dia mesti kecil, berbentuk modular, satu package lengkap, discrete unit dan boleh digunakan pakai semula. Reusable. Ha, ini modular gini lah kalau mengikut yang apa ni PBD yang berada di sekolah. Kalau dia sebut dia, dia macam RPS ya. RPS dia ada yang bentuk linear ada bentuk modular. Linear tu macam biasalah belajar step by step ikut sukatan. Tapi modular ni tak. Dia menggabungkan dua atau lebih standard kandungan. <coughs> kalau kalau ikutkan standard kandungan ni dia bukan multiple disiplin. Standard kandungan ni dia dalam dalam subjek yang sama. Mungkin topik satu digabungkan dengan topik tiga. Ha. Ini, ini saya ambil daripada uh, TS 25 punya slide ni ya, modular uh, dan disusun secara sistematik dengan pelbagai strategi PDP dan fleksibel, fleksibel. Jadi yang modular tu kita tolak tepi dulu, kita fokus pada small discrete unit dan pentingkan boleh diguna semula dan benda tu package yang lengkap, ada lesson, ada activity dan ada assessment. Ya. Okey. Itu DLO yang dia nak. Ha? Kalau dulu saya saya nak buat DLO. Saya buat video je satu lah. ada dengan DLO. Tak ada. Dia mesti gabungan. Ha? Okey. Kita tengok lagi. Okey. Ha, ini sampel dia. Ingat sebelum kita bincang ni kita kena ingat yang tadi tu mesti small discrete unit reusable satu ha, lagi modular. Ha? Ingat. Ha? Okey. Jadi uh, besar mana kita nak buat DLO ni. DLO ni Uh, kalau kita tengok puzzle ni. Kalau kita tengok puzzle. Okay. Ni puzzle. Uh, kita andaikan satu unit puzzle ni adalah sebagai satu objek lah. Satu objek digital. Contohnya video ke ni video. Ni audio. Ni teks Atau grafik ke. Kita gabung-gabung-gabung ni. -gabung -gabung jadi sebuah kursi. Jadi satu kursi ni, ni boleh dianggap satu. Satu DLO. Itu kecil lah. Ha, satu DLO yang bersaiz Berskala kecil ha? As long dia ada Apa ni lesson, ada activity Ada assessment beres. Kita boleh andaikan dia sebagai DLO Boleh juga bila benar besar sikit Buat buah-buah ni jadi meja yang besar ni ha, Itu pun satu DLO Besar sikit saiz dia ha, Okay Ataupun uh, buat, kita buat meja Okay Kita buat kursi, Kita buat katil Baru-baru yang ada dalam bilik tu dah, Bila lengkap Kita masukkan dalam satu bilik Jadi satu bilik tu boleh diandaikan sebagai satu DLO lah Jadi saya rasa yang paling comel yang ni lah Kalau kita nak buat lah Kalau banyak kali sangat kita kena buat Kita andaikan Saya analogikan sebuah bilik lah Kita buat Secomel-comel DLO eh, Buat sebuah bilik lah Jadi tak perlu banyak kali buat <tuh> Okey Bilik ada tandas ada ruang tamu ha. Dan bila digabungkan Dia akan jadi satu rumah Satu rumah tu kita andaikan Adalah satu subjek lah Satu khusus yang kita buat Jadi kita janganlah buat dialog tu dalam bentuk satu rumah Dia tak nak Dia mesti small Discrete unit tu macam tadi lah Ada bilik Kalau tak silap saya lah Kalau translation saya salah betul kan Bilik tu satu discrete unit uh, Tanda satu discrete unit Ruang tamu ha. Okay jadi itu maksud dia. Uh, Okey, kalau dalam kes di IPG kita lah, kita buat analogi ya. Ah uh, yang ni saya perlukan uh, RMK ni untuk mudah tuan-tuan faham. Uh, di IPG kita kita boleh buat ikut topik. Ha uh, ikut topik. Okey, saya sekejap, sekejap, sekejap. Uh, uh, ikut topik. Tak keluar. Ya. Saya buka saya punya RMK dulu baru senang nak faham. Kalau kalau tak ada RMK ni susah faham sikit. Saya ambil contoh RMK teknologi untuk pengajaran. Okey. Okey, ini contoh RMK eh. Jadi senang. kita tengok yang topik. Dalam RMK ni topik dia ada 10, 10. 10 topik. EDP 3053 ini ada 10 topik. Okey. Uh, okey, topik 1 2 3. Jadi kita nak pilih yang mana nak jadi DLO ni? Dia ada sampai 10 topik ya. Okey, kita andaikan katakan kita yang pertama, yang pertama yang pertama uh, Yang pertama kita nak buat ikut topik. Jadi <coughs> contoh saya nak buat topik ni ini kita boleh jadikan dia satu DLO. Dalam dalam topik ni ada sub topik peranan video, sumber video, teknik merakam video, penghasilan klip video boleh buat satu DLO untuk topik ni. Ah ha. boleh. Ini dikira satu bilik lah. Saya andaikan ini kira satu bilik. Eh, Kita boleh juga, kalau nak buat kecil, buat ni saja jadikan satu DLO. Peranan video dalam pengajaran dan pembelajaran. Jadi yang ni nanti kena banyak kali pula. Yang ni nak kena buat lagi. Bahan lain pula. Eh? Ha, tapi boleh buat. Ataupun gabungan dua ni ke nak buat satu dialog. Mungkin pasal kita mengajar uh, seminggu empat jam. Jadi dua jam kita ambil yang ni. Ni dialog lain pula. Ha. Jadi tapi banyak kerja lah. Dua, dua kali kena buat. Jadi why not kita buat dialog satu ni terus. Okay. Boleh juga kalau nak ikut modular tadi ikut, modul modular Dia sebenarnya modular sekarang ni dia, dia cross subjek tau Contoh subjek ni dia macam kita buat kerja khusus lah Tapi modular mengikut RPS di sekolah tu Dia ikut topik Kita boleh buat contoh topik 6 ni Digabungkan dengan topik 1 contoh ha, Dijadikan satu uh, Dialog yang berbentuk modular lah ha. Dan boleh juga contoh topik ni digabungkan dengan PJ yang selalu kita buat tu uh, boleh juga, tapi kena ada satu DLO kalau nak buat yang uh, berbentuk modular tu lah, ok uh, jadi saya rasa uh, setakat ni boleh faham tak tuan-tuan, saya senyap je, saya tak tahu macam tak ada feedback uh, ataupun boleh, <coughs> boleh, insyaAllah jatah kuasa sendiri, jatah kuasa DLO, boleh dapat tak? boleh, boleh faham betul-betul? ya, boleh eh? yang lain macam mana? boleh boleh boleh. Allah wa le boleh boleh. Ha. Alhamdulillah. Okey, alhamdulillah. Okey, kita kita pergi lagi pada DLO tadi. Ha. Hmm. Ada satu benda lagi saya nak sampaikan. Okey, jadi kalau kita nampak DLO ni kita akan bangunkan dalam DC. Dia kalau boleh DLO ni jangan buat satu khusus tu satu DLO. Itu terlalu besar. Satu khusus tu satu DLO itu dah jadi macam GC pula. Dah, Google Classroom kita tu satu Google Classroom tu semua ada. Minggu 1 sampai minggu 15. Ah uh, itu itu bukan DLO tu. Uh, itu dah PDP lengkap tu. Dia kalau DLO, katakan kita boleh DM boleh tanya. Boleh-boleh lagi bagus. Ya, yeah. silakan. Boleh, kenapa tak tanya saya? Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cik Li. Boleh dengar tak? Ya, cik? ya, boleh, boleh. Boleh, boleh. Sangat jelas. Okey, boleh tanya? Ay, kenapa tak ada soalan? Okey, Cik Li. Maknanya nanti bila kita ada satu DLO DLO kita semua ni akan duduk di bawah satu portal iaitu portal IPGM macam tu maksud dia Tak, di portal jabatan dulu dapat dapat dengar tak apa yang saya jawab ya yeah, di portal jabatan dia, dulu ha portal jabatan akan dikumpulkan pada portal uh, IPGKDARI right? dia kumpul uh, 9 jabatan Ya semua jabatan tu kita portal DLO RPG akan masuk ke portal PGM. Ha jadi dia macam uh, ada centralised lah. Jelas tak lah, dapat dengar jawapan saya? Okey ya, terima kasih. Ah uh, cik uh, um dia yeah, sebenarnya, yeah, saya. Dia, dia sebenarnya dia the collection of link lah yeah. kan. Link link portal tu bukannya portal tu lah. Link dia, link portal tu lah kita koleksi. Link, ya. Yeah, nanti. yeah. Okay. Uh, macam nanti penyelara uh, DLO jabatan, uh, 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 dia dua cara Dr. Hidro. Satu melalui link, satu lagi melalui invite. Macam kita Google Classroom, kita ada co-teacher kan. Jadi dua cara dia boleh tu. Satu melalui berbagi pasal setiap dia dia akan ada dia punya URL. Jadi URL itu akan masukkan pada portal jabatan, itu satu. Satu lagi dia boleh kongsi, dia akan jadi macam co co developer lah bukan co teachers. Macam kita owner, kita owner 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 dia tu adalah tuan punya ID. Dia akan jadi owner. Bila dia buat, katakan dia nak invite seorang lagi jadi co lah, co untuk pembantu dia tu, co-developer tu. Jadi dia akan masuk ID orang yang dia nak invite tu. Jadi itu pun dia seolah-olah di LO2 tu, tu dia boleh buat apa saja. Dia boleh edit, dia boleh tukar. Eh? That's why owner tu kena percayalah dekat orang yang dia nak nak lantik jadi co tu. Eh? Jadi dua cara kita boleh berkonsilah. Uh, berkongsi lah. Okay, kalau katakan okay. Kian, just kita kita bagi link aja, kita bagi link aja uh, okay. kita punya Google site tu kan. Uh, so yang Okay. Uh, yang yang menggunakan link itu boleh boleh itu juga kan boleh ubah ubah suai juga lah. Dia boleh masukkan input yang dia. Yang link tak boleh. Link dia link dia boleh view je Dr. Idro. Oh oh. Yang link tu dia boleh view je. Dia tak boleh usik pun. Tapi kalau yang kita jadikan dia co-teacher, macam Dr. Saki yang buat baru ni, itu dia bukan ownership dia tu bukan dia punya tu. Dia, itu adalah DLO IPG KDRI punya. Saya cuma invite dia jadi co je. Tapi dia yang buat benda tu. Nanti saya akan tunjukkan dalam G-Site ya. macam mana status dia. Dan ya. nanti sampai part tu nanti ya. Bila G-Site eh. Ya. Okey saya rasa setakat ni jelas tak Apa beza G-Site dengan GC? -si? Okey gini. Mana yang lagi besar? G-Site ke GC? -si? Ha. GC -si yang Google Classroom kita buat tu. Okey. Katakan kita buat uh, DLU kita menggunakan Google Site. Okey. Jadi Google Site tu akan menjadi satu komponen yang kita boleh masukkan dalam minggu-minggu GC kita tu. Jadi contoh minggu pertama kita nak mengajar saya biasa, minggu kedua saya biasa. Minggu ketiga kita buat satu G-Site khas untuk dia. Jadi pelajar masuk ikut GC, just dekat Hyperlink dia terus pergi ke Google Site. Dekat GC cuma dia strike attendance je. Attendance ya. Eh? Lepas tu yang lain semua dekat G-Site. Haa itu maksudnya. jadi design tu akan jadi part of GC lah nanti. Jadi kalau jadi DL kita come, terus kita boleh guna untuk PDP kita. Bila katakan minggu tu kita guna DLO tu terus satu. Ha kalau satu satu katakan satu semester kita buat satu DLO, tahun depan ada satu DLO lagi kita buat topik lain pula. Ha jadi makin lama makin banyaklah DLO kita. Eh. Okey jadi setakat tu okey ya. Eh? Ha saya nak semua jelas dulu konsep dia sebelum kita nak buat ni. Pasal nanti kalau kita tengok, eh ini macam MPDA, eh ini macam MPDA. MPDA tu adalah satu pendekatan, satu strategi pedagogi ya. Eh. DLO ni benda untuk support MPDA, nak support benda lain bukan MPDA je. Dia boleh support juga apa ni, project based learning. Ah, ha? Okay, jadi itulah. Jadi kalau konsep di, kita tengok ni ya, inilah. Digital learning object is any digital resource that can be reused. Yang paling penting adalah boleh digunakan semula. Itu yang penting. Eh. Okay. Dan dia punya komponen dia inilah. Kalau dulu saya andai kau oh, bila saya buat video je, saya buat audio je dah dah kira dia lu, tak ada. Dia mesti gabungan lah uh, tak semestinya gabungan. Tak semestinya kita guna semua, tengok benda yang perlulah. Tapi ingat dia mesti betul lah dia kita tu mesti ada apa ni yang tadi dia cakap ada, ada activity ya eh, dan ada assessment lah. Dia complete satu package lengkap. Tapi dia mesti dah bentuk small lah. Bukan satu khusus small. Mungkin kita satu topik kita buat satu dialog ataupun kalau kecil satu sub -sat topik jadikan satu dialog ataupun dua sub topik jadikan satu dialog. Apa-apa yang kita rasa uh, perlulah. Eh? Ha, itu maksudnya. Uh, jadi tools tu ni yang kita selalu guna ni lah. Audio, video, text, animasi. Uh, animasi. Tertinggal satu lagi. Ya. Grafik ni ada satu lagi. Eh, ya. grafik. Okey. Uh, jadi yang tu. Okey. Ini satu lagi ciri-ciri. Jadi kalau kita orang bentangkan DLO ke. Uh, kita boleh bertanya dia. Ini ciri-ciri yang. Kalau ada benda ni, baru kita anda kita boleh consider dia sebagai DLO lah. Yang pertama, Oh no, yang pertama Okay, yang pertama adalah reusability. Tadilah yang tadi. Eh, disebut dia sebut reuse, reuse lah. Okay, apa maksud reusable ni? Dia re reusable ni bersifat boleh diguna semula lah. Mana kalau kita buat powerpoint, orang lain pun boleh guna powerpoint kita. Dia dua dalam dua bentuk. Kita boleh guna semula dalam bentuk asal ataupun bentuk yang telah di diubah suai mengikut keperluan ah ha, itu reusable mesti tak kiralah kita buat dialog tu guna jsae ke nak guna apa lagi sebenarnya ha, guna ese ke nak guna sebenarnya kalau awak pandai <coughs> guna powerpoint pun boleh buat dialog tak ada masalah janji ciri-ciri ni ciri -ciri ini ada ciri-ciri yang kita bincang ni ada sebenarnya dia bagi banyak ciri-ciri kalau kita boleh ambil lepas 2 3 ciri-ciri tu kita boleh consider DLO lah kalau ambil satu je ciri-ciri dia yang lain kita abaikan mana tak berapa Tak berapa bagus lah DLO tu ya eh. ha, Itu reuseability dalam bentuk asal Ataupun dalam bentuk yang telah diubah suai lah ha, Yang ni yang kedua interoperability ya eh. Ha ini berkaitan tak silap saya ni ber, ber, berkaitan dengan multi platform lah contoh multi platform lah eh. Ok jadi ni nah, senang nak cerita Uh, DLO kita ni Okay kita buat dengan GC kan GC tu dalam GC kita boleh buat Masukkan macam-macam. Boleh buat masukkan Padlet Boleh buat masukkan Jambox Boleh buat masukkan Google Doc Boleh buat masuk macam-macam Google Slide dalam G-Site tu oh, Jadi dan G-Site ni pula boleh dimasukkan Dalam GC. Nampak tak? In the interoperability G-Site boleh masuk tak Dalam uh, Schoology Agak-agak boleh tak Dalam psikologi? Kita pernah guna psikologi at Modo dulu kan. Kita boleh letak je hyperlink situ. Dia boleh lah. Ha? Jadi dia adalah interoperability tu. Okay. Uh, itu maksud dia lah. Ha? Faham ni interoperability ni dia multi platform lah. Dia boleh pergi mana-mana. Kita tak nak bila guna tu dah tak boleh guna benda lain dah. Ha, kena, contoh kalau kita guna powerpoint. PowerPoint oh, itulah nak pergi ke benda lain. Tapi sebenarnya sekarang dah boleh dah. Sebab kita boleh guna hyperlink ya Untuk pergi mana-mana tu boleh guna hyperlink ni. Kalau ada line, tak ada masalah. Eh. Okay. Ha, ni durability ni. Lasting. Ha, istilah dia lasting ya, eh. Tahan lama. Jangan tu pula tahan lama obat-obat tu tu lah. Bukan eh. Durability ni lasting. Contoh lasting. Uh, Contoh kalau kita buat Kalau kita buat Katakan kita buat DLO tu guna PowerPoint versi 2007 Bila ya. lama sikit pun Dia dah tak boleh pakai dah Tak compatible Tak compatible Bila dah uh, Model lama Contoh kini lah Yang nak Nak senang kita Faham gini Durability ni Kalau siapa-siapa yang menggunakan Iphone Guna Iphone lama Iphone 4 Kan Banyak dah apps Yang tak boleh Di install sekarang kan nah, Itu tak durability lah tu mana kalau nak install kena pakai versi baru, versi latest iPhone 6 ke atas. Ha, itu tak derable lah. Kalau boleh kita elakkan cari satu apps yang lasting Contoh dulu IPGM dia pilih ESE untuk buat dia lu. Agak-agak ESE ni dia boleh bersaing tak dengan lain-lain apps. Ha, mungkin dia akan tertinggal. Kita tak nak lah yang dari segi lasting dia tu tak boleh bertahan. Yang ni kita tak boleh nak dapat accurate. Kita boleh anggar je. Yang ni boleh lasting ni rasanya. Ha, belum tentu yang kita rasa betul tu Akan betul Tapi berdasarkan penggunaan orang ramai tu ha, Kita boleh ambil kira lah eh. Okay uh, Itu durability Manageability pula ni Mudah dia urus lah ha, Dari segi Nak urus dari segi perkongsian Contoh yang tadi uh, Dr. Idrul cakap tadi uh, Macam mana kita nak ni melalui URL ke Dia biasa kalau manageability ni Kalau g ni <coughs> Senang manage Contoh saya nak buat satu DLO, saya bersama satu lagi pensyarah uh, TV di IPG lain. Saya akan buat satu DLO, saya masukkan dia uh, invite dia, masukkan ID dia, ID pembelajaran dia. Jadi ada dua orang yang boleh manage Google site yang sama tu, dua orang boleh manage. Jadi manageability ni dari segi uh, katakan orang ni sakit, orang ni boleh tolong buat. Ah uh, dia dia boleh macam yang baru ni saya dengan Dr. Sakiah Kan Dr. Sakiah yang buat Saya boleh pantau daripada rumah saya tengok dia buat macam mana Okey uh, itu maksudnya manageability mudah Mudah kongsi, mudah update Mudah nak buat kolaborasi dan sebagainya lah Okey accessibility ni uh, mudah dicapai lah uh, sekarang ni kalau G-Site sangat mudah dicapai Kalau dengan powerpoint Nak capai dia macam mana Kalau, kalau dari segi jarak jauh boleh tapi dia tak selaju Gsite Gsite just log in je boleh terus edit. Kalau PowerPoint kita kena send dulu ke dia. Bila dia baiki kat dia dekat kita tak berubah, betul tak? Kalau ada PowerPoint yang ada dua. Saya buat satu PowerPoint, saya nak share dengan Dr Hidro. Saya hantar ke Dr Hidro, Dr dia baiki tempat saya tak berubah. PowerPoint yang ada pada saya tak berubah. Ah itu dari segi accessibility tu, manageability tu tak tak sesuai lah PowerPoint dari segi itulah dia lemah. Tapi kalau Gsite saya masuk je ID Dr. Hidro pada DLO saya. Dia baiki kat sana, tempat saya pun berubah juga. Saya baiki tempat Dr. Hidro pun berubah. Jadi tak perlu nak uh, send dengan reset. Tak perlu. Ha? Okay. Jadi itu reusability, interoperability, durability, manageability, accessibility. Ya. Okay, yang penting ni satu lagi. DLO kita kena letak. By who by who kena letak metadata. Metadata ni sangat penting eh. ini ber, melibatkan etika lah etika kita sebagai guru banyak kita buat bahan-bahan mengajar kita contoh kita masuk ke PowerPoint kita guna YouTube kita ambil daripada YouTube YouTube Cikgu Irwan tapi kita tak bagi pun kredit kat dia kita pakai YouTube dia ni bahan yang dia buat kita kita guna website dia tapi satu kredit pun tak ada dalam slide PowerPoint kita itu melibatkan data metadata metadata dia kalau ikut metadata sebenarnya dia ada 15 item lah yang kena apa ni <coughs> Yang kena uh, kita sediakan lah eh? Jadi untuk peringkat kita ni, peringkat uh, permulaan ni kita jangan ambil semualah Jadi item ni perlu semasa mendaftar Terutama kalau kita nak daftar copyright eh? Ingat dah dulu masa kenavera akademik kita buat Dekat library ada yang uruskan akta hak cipta Jadi kalau kita buat inovasi ke DLO ni boleh jadikan satu inovasi tau kalau kita buat secara yang lain pada yang lain boleh dibuat untuk pertandingan juga DLO ni ya. Okey dan kalau rasa benda tu berinovasi kita boleh daftarkan dapatkan copyright. Jadi ini antara item-item yang biasa diminta lah. Ini selalu berubah ya. tengok keperluan lah. Okey. Penting dalam terutama kalau kita nak menghasilkan uh, Uh, kandungan digital terbuka Dr. Idul Kandungan digital dia ada dua Satu kandungan digital uh, asli Satu lagi kandungan digital terbuka Yang asli tu memang yang kita seorang yang buat Dan barang-barang yang kita guna dalam tu semua. Dia nak tahu benda tu uh, Asli ke tidak Cuba kita buat video YouTube Kalau kita buat satu video YouTube Kita masuk je lagu-lagu orang Bila kita upload Dia dah prom lah Ha, ni ada masalah copyright dari, dari segi lagu. Ha, mana benda tu tak asli lah. Ada lagi barang-barang yang kita ambil ciplak orang punya. Ha, kalau boleh masa kita buat dialog tu kita guna yang kita punya. Dan kalau kita guna orang punya kita kena minta permission dan letak kredit dalam metadata lah. Ha? itu jadi DLO ni perlu. Jadi pemantapan dia tu kalau ikutkan tahun 2024 baru IPJN nak nak sediakan satu apa ni? satu SOP lah. Dari segi copyright kalau kita buat bahan tu Macam mana yang tu dia punya standard tu kita tak bincangkan lagi tak sempat lagi ya eh. Bincang standard DLO standard Standard pembelajaran digital kita tak buat lagi yang detail cuma kita buat yang basic dulu untuk jalan dulu ya eh. Okay itu metadata Jadi yang ni yang merah-merah ni ni Ini yang sisi tapi yang ni semua mau duduk dalam MPDL lah Uh, nanti yang ni Dr. Sakia nampak ada dalam slide dia ni mungkin dia akan uh, explain lah. Pasal ini semua berasaskan MPDL ni. Contemporary Learner, Deep Learning, Rigor. Uh, nanti kalau explain benda yang sama pula eh. Okay. Jadi uh, itu metadata. Uh, tengok lagi ya. Uh, yang ni. Uh, tengok. Yang ni. Saya kena putar lagi. Okay. DLO ni, ini kerangka dia lah, jadi yang ni pun samalah Duduk dari MPD, kerangka DLO, dalam DLO ni, ni DLO Dia mesti bermula dengan 6C ni memang kena Kita kena pegang lah ha? Collaboration, masa nak buat tu mesti ada unsur-unsur collaboration Communication uh, Creative, Critic, uh, Character dan Citizen Kalau tak boleh ambil 6, ambil lah 4, 3 ke ha? Pasal asas. Pasal ada ni, tiga ni, student learning model ni, A, B, C, belajar cara untuk belajar, A. Eh, kalau boleh hafal lah. A eh, ni belajar cara untuk belajar, ini eh, perhubungan, C, apresiasi. Jadi start pada sekarang kita kena hafal. Terpaksa kena hafal. By who, by crew, kita kena hafal pasal apa? Kita terlibat dengan PDR benda yang sama. Terlibat dengan DLO, benda yang sama. Kalau pergi PBD di sekolah pun, benda yang sama. Uh, TS-25 pun benda yang sama, ABC ni tetap ada, 6C ni tetap ada uh, LD ni, Linen Design pun tetap ada. Satu ni, uh, uh, saya pun tak ingat, rakam pembelajaran uh, persekitaran pembelajaran Tiga ni, pemanfaatan digital, amalan pedagogi, jadi kita terpaksa kena hafal Kalau tak lancar sekarang, kalau datang kita akan lancar huh? Rakam pembelajaran tu termasuk rakam komuniti, semua nak, jadi nak tahu macam mana baca slide dah cukup dah buat setakat ni baca slide yang ada pun InsyaAllah dah boleh faham pasal saya pun tak ada kau explain baca slide tu je uh, Dan yang ni kena, kalau boleh kena hafal lah E1 uh, E1 apa enhance, uh, Enhancement Extension Dengan apa lagi uh, Engagement eh dia start pada Engagement dulu Lepas tu pergi Enhancement Pergi pada Extension Regul uh, Relevant relationship. Ha, jadi kita cuba hafal, cuba hafal ha. Nanti baru uh, tahu apa dia benda tu, apa itu rakan pelajar, baru kita tahu dia hafal dulu dia punya nama. Okey. Uh, yang ni nanti Dr. Sakiah mungkin akan sentuh lah. Okey, ha, uh, yang ni uh, kita tanpa sedar tak sedar, kita sekarang terlibat dengan tiga kluster pedagogi. Bukan kluster COVID ya. Eh. Pedagogi pun ada kluster. Setakat ni kita dah ada kluster antik, klasik dan kontemporari. Kita sekarang menuju ke kluster kontemporari ya. Eh. Okey contohlah contoh kalau kluster antik ni kalau kita baca tu uh, kalau di sekolah yang lama sekali apa dia Dr. Idro KSSR SSR kan? Tak silap saya lah ke SSR eh. Ke SSR ke SSM itu masih uh, lebih antik sikitlah banyak dalam bilik rajah eh. Lepas tu kita dah moving kepada klasik punya style. Kita pergi pada KBSR. Curriculum ber, bersepadu. Eh. KBSR, KBSM. Dan sekarang ni semua sekolah-sekolah menuju ke arah TS25. Dan di sekolah tu dah, yang tahap satu dah melaksanakan PBD. Eh. Uh, PBD. Uh, Pentaksiran Bilik eh. Okey, Jadi nampak dia moving tu. Dari antik pergi ke klasik dah daripada klasik, kita menuju contemporary. Kalau di IPG kita pun sama. Dulu kalau siapa yang sempat mengajar pelajar-pelajar CJ di IPG, saya sempat mengajar student CJ. Eh, bukan diploma, CJ pun saya sempat mengajar lama tak lama saya di IPG ya. Eh. dulu menggunakan sukatan pelajaran. Ha, masa CJ tu kita menggunakan sukatan pelajaran, masuk diploma tu sebelum tu ada pergi table 3 kalau kita ingat itu dah masuk ke kluster uh, klasik lah. Lepas tu uh, kita pergi pada RMK. Nowadays kita moving tu nak pergi ke MK lah. Dan in fact yang PDPP pun dah kita menggunakan MK. Uh, dan kita pun banyak lah sekarang didedahkan dengan MPDL. Itu mana kita nak moving tu contemporary lah. Dari kita pergi learning object dah jadi digital learning object dah nak moving pada contemporary ya. Jadi cluster tu ingat dan uh, ada kluster klasik ni masih dikekalkan dalam contemporary punya uh, kluster. Ha, uh, ni nanti ada ni kalau kita tengok ni Dr. Saki apa ada dah slide ni saya tengok. Uh, yang ni ni buat the we keep ni. Yang ni masih di, dikekalkan. Yang klasik ni masih dikekalkan untuk moving ke contemporary lah. Ha? Huh? Okay saya rasa dah tak banyak lah. Habis tak lagi masa saya ni. Berapa dah? So, uh, 10 minit ya. tak? <tuh> okey, peranan klasik. Okey, tak apalah yang ni. Okey, kita pergi yang ni lah. Yang last. Konsep dah tahu Konsep tadi dah nampak tak gambar konsep? Tuan-tuan? Konsep okey ya? Okey. Saya tak nampak tuan-tuan jadi macam cakap seorang ni. Tak apalah. Sekejap lah. Bagi saya masa sikit untuk ni. Ini, ini kelemahan. Okey. Kita pergi pada... <tuh> yang ni nanti detail ni Dr. Sakiah akan ambil ya eh, untuk buat ini format. Sebelum kita buat dialog tuan-tuan dan puan-puan, kita kena buat perancangan dia dulu dan dia ada format dia. Kalau yang PDA dia guna backward design punya format tu kan. Yang ni unsur-unsur backward design ada dalam dia. Cuma dia tak guna style uh, 100% style uh, MPDA lah. Untuk buat dialog ni ada tiga komponen besar yang kita perlu tu. Iaitu yang pertama adalah maklumat umum ni. Ha. Kita kena berikan maklumatmu. Ini semua ambil daripada RMK, program, khusus, kod, semester, CLO, HPK, hasil pembelajaran. Ini ha, nampak, ini yang ada dalam backward design tu. Big idea. Nanti dalam bahan-bahan Dr. Sakiah bagi sangat lengkap tentang big idea ni. Kalau kita sekali tengok je yang bahan-bahan Dr. Sakiah bagi dalam folder dia tu. Oh yang ni memang kita boleh faham lah. apa itu big idea Apa itu essential question ni Ah, ha, Yang ni kena orang kena mahir ni ya. Eh. <tuh> Dan metadata kena perlu letak lah dalam ni Ownership dia siapa kalau kita konsi buat siapa eh. ha, Betul-betul dia nanti Dr. Syakir akan bagi tahu. Yang itu yang pertama maklumat umum <tuh> Maklumat standard, maklumat standard, maklumat standard ya. Eh. Yang kedua maklumat standard, ini berkaitan dengan ni lah uh, macam tadi topik-topik kita rungkaikan, kita masuklah hasil pembelajaran apa ni. Mesti ada pertaksiran, betul-betul pertaksiran macam mana kita nak letak, okay. Dan yang ni, ha, ini yang penting. Penjajah konstrukt. Jadi yang pertama tadi ada maklumat, apa ni. Yang pertama tadi ada maklumat, uh, maklumat khusus. Yang kedua ada uh, standar. standard. Yang ketiga ada penjajah konstrukt. Dalam ni lah, dah ada orientasi ini dah bahasa Melayu lah kalau dalam bahasa Inggeris kena ada buat style lain pencetusan idea persetujuan semula idea penggunaan semula idea refleksi dan penilaian okey dan nampak dah yang ni di tepi ni ha that's why lah saya cakap kita kena nampak SLM ni student learning model ni kalau A tu apa ha, belajar untuk belajar B untuk apa jadi dalam ni ni kita nak guna sekatannya contoh SLMA SLMA ni kita buat lah. Dia punya tu uh, ha, Ha, contoh kita buat macam ni. Sebelum atas tu kita buat dulu dia punya term dia punya tu. Eh. Ha, macam 6C. C1 ni collaboration. Jadi dalam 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 dia, dalam perancangan ni tak perlulah tulis panjang-panjang. Kita tulis singkatan ni aja. Lepas tu <coughs> tengok kalau kita tulis panjang apa jadi ni. Ha? jadi macam balok sikit. Tapi ada advantage dia. Kita boleh senang nak nak ingat. Ya. Ada Ha, Uh, saya suka kalau guna gini, ringkas. Lama-lama kita akan hafal E1 tu apa, E2 tu apa, E3 tu apa. Macam di sekolah juga dulu masa nak buat apa ni, standard pembelajaran tu. Dia tulis je SP berapa, SP berapa. Sebenarnya tak ingat ya, terpaksa kita tengok sugatan dulu mahu ingat OSP oh, satu ni apa dia. Mula-mula ya. je kita akan tahu, bila dah lama benda ni kita akan hadam lah. Kalau mungkin sugatan ni. Okey itu satu. Satu lagi, hadiah dan nak last ni macam mana kita nak migrate kan apa yang kita buat dalam perancangan yang tuan-tuan akan buat nanti ha, Perancangan Dia dieluruh ni yang maklumat umum ni <coughs> akan dimasukkan dalam home adalah ha, home ha, maklumat standard ni sama melengkapkan standard dengan maklumat umum ni akan dimasukkan dalam home ah ha, yang ni orang penjaya konstrak ni, ni orientasi ni macam saya industri lah. Pengenalan. Ini akan jadi satu page, satu page. Satu page dalam Google Site. Yang ni akan jadi satu page dalam Google Site. Satu page, satu page khas. Ha? Uh, yang ni boleh juga kita buat dalam home. Dalam home tu kita buat sub page. Sub page pertama maklumat umum. Sub page kedua menurunkan standard. Jadi kemas sikit lah Google Site kita. Saya tunjuk Google Site lah baru senang faham. Ha? Uh, saya tunjuk Google site Saya ambil satu Google site Okay Google site Okay tuan-tuan uh, Memandangkan besok uh, ada slot saya pagi Slot besok tu dia apa ni uh, Dia ber berbentuk amali Jadi saya risau tuan-tuan dan perempuan uh, Tak boleh nak ikut pasal tak ada dua monitor Kalau ada dua monitor satu boleh tengok saya tunjuk satu lagi boleh buat bersama. Jadi untuk mengelakkan masalah tu saya dalam dalam folder ni 04 ni saya dah sediakan tiga video. Jadi tuan-tuan download dulu tengok dululah eh. Kalau tidak besok saya akan buat buat jenis tengok sajalah pasal nak nak ikut tak boleh. Eh, kalau ada dua monitor satu boleh tengok satu boleh tengok satu boleh ikut eh. Jadi ini contohlah ha, video yang saya dah sediakan untuk tuan-tuan ha, Jadi kalau boleh download Assalamualaikum. dulu Assalamualaikum ha, Ini um, saya forward lah um, um, ha. um, Sama macam isi GC pun kalau inilah Saya cakap Ha uh, ini contoh cita -cita uh. Dan kita boleh tukar. Uh, Ha itu video yang pertama ha. Jadi kalau tak ada video, kalau tak ada video tak apa kalau malas nak apa ni malas nak uh, download video uh, boleh pergi ke YouTube eh saya pun dah buat dalam versi YouTube jadi bahan dia lengkap kalau saya rasa besok kalau saya tak bagi, tak bagi top pun tak apa tuan-tuan tengok video tu je pun dah sama je dengan saya tunjuk nanti ya eh. sebenarnya huh? jadi dalam dalam slide ni ada ada uh, punya hyperlink semua ni oh, tengok ni kalau yang ni bahan-bahan yang bahan -bahan mengajar eh. Yang ni ni, yang YouTube punya ni. Yang ini kalau kita copy ni kita tengok di YouTube. Ha, masa buka benda ni tadi lah dia terang ni. ah, uh, Space and go ha. Eh. Jadi boleh tengok lalu YouTube juga. Saya dah bagi alamat tadi. Dalam YouTube ni, ha, uh, ni ada tiga video. Jadi kalau on secara online, Tengok cara ni ni dia ringan sikit eh. Ringan sikit. Ah. Ha. Ah ha, ini. Saya forward eh. Ah. Uh, kalau kita belum mulakan Google ini dengan Google. Okey, jadilah. Uh, saya rasa setakat inilah lah uh, CMED uh, untuk uh, part saya ini kalau ada soalan tak? Kalau ada soalan, saya bagi masa sikit untuk tanya kalau ada yang tak jelas. Lepas ni kita rehat dulu kan. Lepas tu baru kita apa ni baru kita Celie, ada ada soalan satu cik soalan. Ya. Yeah. Uh, tentang ada soalan uh, maklumat umum tadi ke Celie? maklumat umum. Ya. Yeah. Uh, kalau kita yeah. okay kat saya kita boleh buat subpage kan tak apa mengikut mengikut template yang cik-cik eh Cik, uh, buat tadi. Tapi kalau kita uh, yeah. buat uh, copy and paste uh, maksudnya kita kita insert uh, apa namanya yang template tu kita dah tulis dalam dalam word kan sepenuhnya just kita masukkan uh -huh. dalam dalam maklumat umum tu. Boleh tak? Page. Ha, masukkan dalam tu. Dalam eh, dalam. Boleh tu. boleh boleh dekat. Kita amber je kan. Saya pun selalu buat gitu tapi Aha, yeah. dia orang komplain Tak lawa <laughs> Boleh tapi, ke ya. tak, tak salah ha, ha, ha. Tapi tak apalah. Tak em salah. Tak salah. Takut bimbangkan apa, takut. Tapi kita tak boleh. Dia punya menu depan tu banyak boleh? sangat. Boleh doktor itu. Ya. Yeah. Baiklah. Ha, boleh. Tak nanti nanti gini kalau saya akan tunjuklah pagi pagi besok. Ya. Kalau kita buat sub page pun banyak. Jangan jangan satu page tu panjang sangat. Ha, betul betul. Jadi kalau panjang kita buat sub page kan. Ha, ya, jadi nanti ya. tak apalah nanti kalau kita dah biasa dengan G site kita akan dapat idea. Ya. Macam GC dulu ya kan? mula-mula kita tak tahu nak apa kan. <laughs> G, G site ni gitu juga. Ya, Nanti ya. bila kita dah biasa dengan dia, kita tahu macam mana nak selesai masalah tu. Ya ya. Boleh boleh guna word. Tapi kalau jangan ambil terus apa ni daripada RMK tu. Tak ada tak ada. Uh, buat masuk dalam tu. Kita ambil part yang kita nak buat jelah. Ha, buat ha. jelah. Boleh ya. Doctor, boleh. Ya, ya. boleh. Okay. Ada. Ada salah lain ke? DLO, yang penting DLO tu faham tak konsep DLO yang paling penting. Dia mesti small, jangan ambil besar sangat. Ah DLO tu kalau boleh jangan ambil besar saya sangat. ada satu Saat soalan. Tu. Ya, ya betul, satu dia? Okay, saya nak confirm uh, G site. <laughs> uh, saya faham sebagai uh, satu website ya, yeah. yeah. tapi dia boleh jadi satu, uh, satu DLO. Yeah. Tapi tak semestinya satu yeah. G site tu adalah DLO kan? Uh, Kalau kita buat dia jadi DLO, Dia DLO lah. Kalau kita nak jadikan dia website biasa boleh juga. Pasal dia multi purpose. G site ni multi purpose. Faham tak? <laughs> Dapat tak? Kalau item ciri-ciri uh, DLO tu ada dalam G site tu kita buat satu G site. Pasal gini dengan satu ID kita boleh buat unlimited G site. Dan dengan satu ID tu banyak, banyak G site kita buat. Satu kita buat DLO boleh buat website kita sendiri nak buat website tentang masakan pun boleh guna guna lain-lain punya itulah uh, G site lah pasal dalam dia G site macam uh, Google Classroom juga bila kita masuk Google Classroom kita boleh create banyak kelas dalam G site kita boleh create banyak G site setiap G site ada address dia setiap GC ada class code dia ha itu kena nak faham ha Okey satu lagi, lagi uh, Cik Lee uh, yeah. Kalau uh, yeah. uh, Kalau kita tak nak guna G-Site Kita boleh guna benda lain ya Untuk hasilkan DLO uh, Sebenarnya DLO boleh buat dengan apa saja Tapi arahan IPGM Untuk IPGM nak kena Buat dengan G-Site sebab apa Nak centralize kan dia Kalau Puan buat dengan apa ni Powerpoint -power nanti nak letak kat mana Orang daripada IPG nak Assess kat mana nanti nak letak kat mana dia lu tu nanti. Okey, faham. Ha, Terima kasih. Dia tak semestinya dia lu ni sebenarnya bukannya je G-Site. Bukan, tapi kita pilih G-Site. Kalau dulu kita tak guna G-Site, kita guna ESE. -E. Nak buat dia lu. Kalau zaman LO dulu, kita guna banner dia guna ESE. -E, satu apps. Ha. Sekarang ni kita dah migrate, tukar G-Site pasal memandangkan dia duduk satu satu tempat dengan Google Classroom, dengan Google Meet. Dia sekali, dia macam satu keluarga besar kita sekarang ni. Jadi kita tak nak terkeluar daripada keluarga kita kalau boleh. Dah faham lah tu, saya tahu, dari segi soalan uh. tu saya tahu dah faham tu. Uh, ha? Ya. Yeah. Dah, But, uh, kalau tak ada boleh kita, itulah. Ha? Ada soalan lagi? sebelum-sebelum uh, terlupa saya Rosli, mohon uh, para peserta yeah. uh, mengisi borang penilaian ke di ruangan chat tu ada dia punya link eh terima kasih okey okey kalau tak ada apa-apa saya serahkan kepada Cami di balik okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ah. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, terima kasih kepada KU Uh, KPD kita uh, Cik Rosli Makno atas uh, pengisian slot pertama tadi tentang konsep DLO dalam PDP mudah-mudahan uh, kawan-kawan semua uh, dapat um, dapat apa ni memahamilah ya bagaimana uh, apa yang telah dijelaskan oleh Cik Rosli tadi ya dan uh, kita harap uh, maklumat matlamat kita untuk menjadikan Google Slide untuk DLO ini menjadi kenyataan nantilah ya Ha, jadi sistem perancangan daripada cik rosli tu satu jawatan satu DLO tu insyaallah akan tercapai nanti lah ya insyaallah. Jadi untuk untuk uh, kita beristirahat dulu selama lebih kurang 15 minit sebelum kita mulakan untuk sesi kedua nanti pada jam 11 pagi. Jadi mari beristirahat dulu ya 15 minit. Terima kasih. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua. Kita sambung kembali a uh, bengkel kita pada pagi ini, bengkel kefahaman digital learning object ataupun DLO. Jadi uh, untuk sesi yang seterusnya ini, sesi yang kedua ini kita akan bersama sebentar lagi dengan uh, Dr. Sakiah ya, Abdul Rahim, selaku a uh, penceramah kita untuk sesi yang kedua ini yang akan membicarakan uh, tajuk model-model DLO dalam PDP. Jadi tanpa melengahkan masa, saya dengan segala hormatnya menyerahkan uh, majlis ini kepada Dr. Sakiah Abdul Rahim untuk meneruskan uh, acara pada pada pagi. Silakan Dr. Tuan sesepu majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Um, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Uh, Dr. Idrul, apa nak address? Uh, Dr. Idrul, kawan-kawan uh, semua. Uh, Alhamdulillah sampai peluang saya berkongsi berkaitan dengan DLO. Um, ringkas cerita kita ada dua jam dan tapi tak semestinya saya habiskan dalam masa dua jam. Tapi saya cuba untuk sampaikan uh, se sebaik okay, input hari ini supaya at the end of the day kita semua sahabat-sahabat semua boleh menghasilkan DLO untuk tujuan pengajaran kita. Okay. Uh, sebenarnya penglibatan saya dalam DLU ini bermula tahun 2018. Saya dan Dr. Azlinda, Puan Sakiah dan Puan Azlinda pada waktu itu diminta uh, hadir ke, uh, ke kursus untuk buat DLU macam yang Encik Lee cakap earlier on menggunakan platform uh, EXE. Uh, dan pada masa itu dia punya version DLU itu memang lain sikit lah. Tetapi uh, kita terpaksa adapt untuk menyesuaikan diri untuk uh, DLO DLU yang terbaru. Jadi apa yang saya akan kongsi hari ini adalah DLO yang terbaru. Okay, so izinkan saya berkongsi um, screen, ya. Uh, boleh nampak saya punya PowerPoint? Uh, boleh, doktor. Boleh. Alhamdulillah. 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 Alright. saya, dapat, Alhamdulillah. So saya saya cuba ya dengan kawan-kawan saya cuba um, uh, kongsikan pengalaman ni sebab pada saya pada masa saya belajar di LO dulu sangat susah saya nak faham sebab ilmu yang diberi pada masa tu mungkin saya yang tak pandai kot tapi ilmu tu macam orang kata fragmented di kan, so apa yang saya akan buat hari ni saya cuba blendkan semua benda supaya kita nampak apa yang sepatutnya kita buat. Saya rasa itu lebih membantu saya pada waktu itu dan mudah-mudahan insya-Allah akan membantu kawan kawan jugalah. Pertama sekali kita akan tengok DLO. yang ni tadi apa Encik Lee dah share tapi saya ingin nak berkongsi juga berkenaan dengan digital concept digital learning object. Kalau kita buat pembacaan Rata-rata dalam dunia ni dia uh, definisi DLO adalah lebih kurang uh, definisi yang diberikan oleh Wiley dan Edwards ni. Dia merupakan apa-apa resource digital yang kita boleh guna dan gunakan dan guna lagi dan lagi dan lagi untuk menyokong pembelajaran. Itu secara kasarnya apa itu DLO di peringkat dunia. Tetapi apa yang kita buat sekarang adalah DLO yang mengikut acuan IPGM Dan sudah tentu ada penambahbaikan Sebab IPGM dah kan. kita punya konsep DLO kita ni Sebab tu dia jadi DLO MPDL Sebab kita dah integratekan elemen MPDL Kalau DLO sahaja di peringkat dunia, seperti ini je lah Apa-apa elemen digital, digital resource yang kita boleh guna pakai banyak-banyak uh, kali Untuk menyokong pembelajaran So kalau kita buat video Boleh pakai banyak kali Untuk banyak-banyak kursus Itu adalah DLO Secara asasnya di peringkat dunia Definisinya Tapi di peringkat IPGM Ada penambahbaikan So saya harap konsep tu jelas ya Perbezaan DLO dan DLO kehendak IPGM Boleh ya? Okey. Sebelum saya teruskan kepada DLO lagi, saya nak ajak kawan-kawan tengok satu video yang telah saya hasilkan. Selepas tu saya akan kaitkan dengan DLO. Okey, kita tengok video ni dalam 11 minit je All sounds are being produced. Ada suara ke? The air that is in our lungs is pushed Adalah, Dr. Adalah. out through our oral cavity. And basically, there will be very little or no obstruction of air at all. Okay, let's say when we wanted to produce certain sounds like ah, e, or, what we can feel is that we can feel that the air passage is basically unobstructed; that the air flows freely out of our lungs well, what i have just mentioned was just an introduction to vowel sounds. as english teachers to be, we need to be clear about the production of these vowels so that we would be able to produce these vowels correctly. and more importantly, we would be able to deliver information correctly to our kids. in english, Vowels are being grouped into two groups. The first one, fun. Malaysian's kept in O and spread as in E. The third one, okay. front and back. It doesn't make sense? Hold on, all right? Bear with me. Just listen and follow. And inshallah, towards the end, we will be able to make sense out of this cardinal vowel. Alright. Now we have high, mid, and low. So the the back section here, you see high, mid, and low. What does it mean? All these three indicates the first characteristic that is the tongue height with the chart. And this is just take a look at this and I will explain afterwards. Okay, we have 12 vowels here. We have e, a, E, I'm adding some more information. You see here close, open. So on this chart, we can say that E. Is characterized as high, front, and unrounded because it's here. Again, I repeat high, front, unrounded. What about this sound? Eh. Okay, next is or. Or, something. can you try? Okay, this one. Okay. Alright. Dari apa benda ni, video boleh dengar saya ya? Boleh, boleh Doktor. Okay. Video ini dihasilkan uh, menggunakan screen casomatic. Jadi, apa yang saya nak tunjukkan di sini sebenarnya adalah uh, ya. Yeah. apa yang saya nak tunjukkan tadi itu sebenarnya adalah satu DLO video Rakaman berkaitan dengan uh, what do you call um, the English vowels just now, vowels just now adalah satu DLO. Dia adalah DLO Digital Learning Object Ataupun bahan resource digital yang boleh diguna pakai beberapa kali banyak banyak kali. Tetapi dia masih lagi tak menepati kehendak IPGM sebab IPGM kata ada elemen-elemen lain lagi sebagaimana yang Cik Lee dah sebut tadi ada student learning design, ada learning ada student learning model, ada learning design, ada six C's, ada 3 E, ada 3 R. Dan elemen-elemen tu tak ada. Cuma saya dah producekan video. Tetapi saya nak tegaskan itu adalah di DO pada kefahaman umum. Tapi bukan dlo kehendak acuan ipgm. So, bila kita dah hasilkan video seperti ini, kita boleh tarik dia, serapkan dia ataupun uh, bina dia berdasarkan kehendak ipgm. Dan itu adalah apa yang saya akan um, kongsikan hari ini. Saya dah hasilkan video ni beberapa beberapa video dah sebenarnya semenjak tahun 2020 kerana kita mengalami pandemik uh, covid-19 kita tak boleh mengajar face to face kita tak kita ada constraint di mana kita perlu mengajar online tidak lebih secara sinkronis atau segera tidak melebihi 40% jadi saya fikir ini adalah cara yang terbaik untuk saya buat supaya saya boleh reach out kepada pelajar walaupun tidak secara segera tapi pelajar seolah-olah berinteraksi bersama saya. So saya hasilkan video ni dan daripada banyak banyak video ni saya pilih video ini untuk saya untuk saya hasilkan DLO acuan IPGM. Okay, saya tunjukkan seterusnya ya. Okay, ini juga telah di, uh, di uh, telah disebut oleh Encik Lee tadi reusability interoperability dan sebagainya -sebagainya lah. So ciri-ciri ini -ciri adalah ciri yang perlu ada semasa kita bina DLO. DLO kita acuan IPGM perlu mengandungi elemen di mana DLO kita ni boleh digunakan banyak-banyak kali. Macam contoh DLO saya tadi uh, apa namanya? Uh, uh, video English vowel tadi tu saya develop untuk TSLB3013 tajuknya adalah vowels. Dan tajuk yang sama juga ada appear lagi muncul lagi pada semester sebelum selepasnya TSLB3043. Bermakna saya boleh ambil balik masukkan dalam 3043. Dan juga pada SMP, kalau saya tak silap RMK dulu ada uh, men, uh, apa membuat uh, apa ni mendedahkan pelajar berkenaan consonant and vowels dalam subjek language development kalau tak silap saya. Jadi DLO yang sama pun juga boleh dimasukkan dalam uh, uh, diguna pakai pada language development. Jadi itu adalah konsep DLO boleh diguna diguna diguna, diguna pakai banyak banyak kali. Macam Cik Di cakap tadi Cik Lee tunjuk Lego block. Lego block ni bila ada banyak pieces dia akan membentuk satu objek. Tetapi setiap Lego block itu adalah mewakili DLO di mana kalau kita cabut satu ligo block tu kita kita boleh attach kepada mana-mana khusus pun itu adalah DLO dia standalone dia boleh diambil sebagaimana yang kita telah buat dia boleh diambil dia boleh diguna pakai di mana-mana um, kursus lain dengan minimum uh, ataupun tak perlu kepada penambahbaikan ataupun amendment okey dia mengandungi metadata so kita ada let's lidah dah dah apa dah bincang tadi metadata maklumat mengenai pembina. Saya um, saya punya DLO, saya bina menggunakan video saya sendiri. So tak perlulah nak acknowledge tapi ada video-video yang saya download juga daripada dari YouTube. Jadi kita kena acknowledge. Right. Ciri yang ketiga DLO ni adalah kita nak melahirkan pelajar berciri contemporary. Pelajar uh, berciri kontemporari Tapi pelajar berciri kontemporari ni Untuk kita hasilkan dia Sebagai pelajar kontemporari Kita dulu sebagai pensyarah Perlu mengamalkan Amalan pedagogi kontemporari okay. Jadi kalau kita ni uh, Tak mengamalkan kontemporari pedagogi uh, Ada sedikit Apa benda ni um, uh, Apa benda ni Misalignment lah dekat situ kita nak pelajar jadi macam ni tapi kita tidak betul. Jadi untuk kita melahirkan pelajar contemporary, kita perlu engage dalam contemporary pada uh, uh, pedagogy. Macam mana? Caranya kita cabar diri kita sikit. Ialah kita uh, kita ni bukan dalam zon-zon muda remaja tapi kita ada, insya-Allah muda dan sihat. Agak muda dan sihat. Jadi kita ambil peluang untuk kita belajar satu je. Um, contohnya kalau kita a uh, mengalami kesukaran kita ambil satu perkara saja contohnya flip classroom kalau kita rasa kita boleh kita sesuai dengan flip classroom kita guna flip classroom tu untuk mengajar dan itu adalah ciri a uh, pensyarah contemporary contemporary pedagogy kita dah pakai so kita pilih satu elemen contemporary pedagogy untuk kita uh, terapkan dalam pengajaran kita dengan itu insyaallah LO yang kita hasilkan ini bolehlah melahirkan pelajar Berciri contemporary. Yang keempat melahirkan deep learning. Okey, pelajar yang kita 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 latih sekarang ni adalah pelajar pada generasi kita adalah pada generasi X, Y. Jadi generasi generasi Z ni mereka adalah netizen. Mereka sangat pintar uh, internet. Kita adalah digital immigrant. Ha, immigrant kita ni. Jadi oleh kerana dia ni pelajar generasi Z yang cekap IT, jadi untuk kita, untuk dia belajar secara leb, untuk mencapai deep learning, pembelajaran bermakna, kita kena gunakan sesuatu yang close to them. Dan sesuatu yang close to them tu dah adalah ICT. Jadi nak ataupun tidak, kita terpaksa belajar sikit sebanyak supaya kita boleh bantu dia orang Capai pembelajaran bermakna Dan pembelajaran bermakna ni nanti Boleh dicapai dengan ICT Boleh merangsang Pemikiran kritis dan kreatif So DLO ni memerlukan ini semua Mem Perlu mewujudkan sesuatu pembelajaran yang relevan Dan perlu ada hubungan Yang ni biasa Hubungan antara uh, cikgu dan pelajar okay, dan, dan terakhir sekali LO yang kita buat ni Mestilah engaging Menarik kalau dia tak menarik, semua pun dah tak jadi. Elemen pertama pun dah kalah. So dia mesti menarik, keduanya dia mesti mendukung kepada pembelajaran pelajar, ketiganya dia boleh membantu pelajar membuat peluasan pembelajaran, extend the learning experience. So ini adalah learning object kehendak IPG. Okey, ciri-cirinya. Boleh teruskan? Sahabat-sahabat boleh saya teruskan? Boleh Okey saya teruskan ya Okey sekarang kita masuk kepada proses pembinaan DLO Saya kongsikan macam mana saya buat DLO uh, Saya rasa um, sekarang tahun 2021 ni baru saya lebih faham DLO sebab sebelum ni macam kita belajar tu kita punya exposure tu macam saya cakap tadi dia compartmentalize. Yang ni cakap pasal SLM, yang ni cakap pasal learning design, yang ni cakap pasal sixes. Kita tak nampak masa tu macam mana benda ni masuk dalam DLU. So hari ni saya insya-Allah saya cuba permudahkan semua kita untuk bina DLO, first of all, kita kena tengok konsep dulu. Kita kena faham konsep dulu. Saya cuba tolong sahabat-sahabat faham konsep-konsep dulu. Dan kita akan tengok template, macam mana nanti kita nak penuhkan template Template ni macam kita uh, buat lesson plan lah Bila kita buat lesson plan, kuasa 3, tu Kita kena, uh, ada perkara-perkara yang kita perlu isikan So sama juga dengan DLO, kita ada kita punya template supaya everybody is on the same page Standardize semua Okay, sama juga kalau kita nak tulis buku, dia kena ada storyboard, ada perancangan dia Apa benda kita nak tulis pada setiap uh, part ni So sama juga dengan DLU Yang ketiganya bila kita punya template dah siap, dah penuh, dah cantik template kita ni, perancangan kita dah cantik, kita akan mula mengumpul bahan-bahan. So bahan-bahan ni kita akan kumpul dalam uh, satu folder image. Contoh sini saya I'm sharing what I've done. Satu folder audio, satu fold, folder audio. Tak semestinya ada semua. Tapi this is what I've done ya. Yeah? Jadi folder ni kita boleh simpan dekat mana-mana sama ada external ataupun G drive uh, terpulang lah. Okay. Last sekali, bila semua template dah siap, bahan-bahan dah sedia dalam folder, kita akan buat pergi kepada G-Site. G-Site ni macam bahan-bahan uh, nak buat kuih dah ada, terus kita campur-campur, kita aduk, kita olah jadi kek. Okay. Uh, itulah G-Site. Macam mana kita nak presentkan dia tu, bahan-bahan tu tadi. Okay. Uh, G-Site, um, kita, bersyuk, kita, kita bernasib baik sebab Encik Lee Uh, sanggup untuk menunjuk cara pada kita esok eh, macam mana nak buat G-Side sebab pada masa saya tu hari saya terpaksa explore sebab semua orang sibuk dan semua orang sibuk, saya tak salahkan sesiapa sebab semua orang sibuk dan saya sendiri pun sibuk, saya tak ada nak nak engage dengan kawan untuk uh, duduk dan belajar jadi esok sahabat-sahabat please take time uh, duduk dan follow apa yang Cik Li nak nak sampaikan esok supaya kita lebih jelas macam mana nak buat Okay. Okay, kita tengok pada konsep-konsep uh, ni. Konsep pertama kita ada DLO, uh, kita dah jelas tadi apa itu DLO, ni kita dah jelas. Seterusnya uh, kita ada merungkai kurikulum. Kalau kita biasa buat NPDL, kita akan tahu merungkai kurikulum tu apa. Tapi tak semua orang di IPG kita terlibat dengan uh, uh, apa benda NPDL. Jadi um, ataupun mungkin kita sebelum ni kita ada ke, kekeliruan. So insya-Allah uh, sesi ni kita akan rungkaikan kekeliruan itu. Dan big idea, big idea ni pun elemen yang ada dalam MPDL. Sebab tu DLO ini adalah DLO acuan IPGM, DLO-NPDL. Sebab dia mengintegrasikan semua-semua elemen, kebanyakan elemen dalam NPDL big idea. Kita ada EQ. EQ stands for Essential Question. Kita ada Student Learning, student learning Model. Model pembelajaran pelajar. Kita ada Learning Design. Reka bentuk pembelajaran. 3R dan 3E. Okay, kita tengok ya. Okay, template dulu. Cik Lee dah tunjuk. Tapi saya tunjuk sekali lagi. Ini ada templatenya. Di mana templatenya Okay, sekejap. Di mana templatenya? Uh, di sini, ini biasa je lah ni program, uh, kursus, kod, uh, biasa je. CLO. Uh, ini saya nak sentuh sikit ya. CLO. CLO ni kalau dalam RMK kita biasa ada tiga hingga biasanya lima lah. Tapi kalau dalam MK kita akan ada tiga hingga lima CLO. Alright, dari tiga hingga dari lima RMK atau lima RMK lima CLO ataupun tiga CLO ini kita untuk dalam DLO kita akan pilih satu sahaja. Kita start small ya, kita start small jangan jadi ambitious sangat. Uh, for now we wanted to produce a dlo so that this dlo akan jadi kita punya apa uh, kita punya baby project daripada sini baru kita develop dengan dlo yang lebih uh, lebih lebih mencabar insyaallah so kita pilih satu clo sahaja satu saja dan clo dalam rmk ni ada walaupun dia satu clo dia merangkumi banyak-banyak topik Ha, ini saya akan explain sekejap lagi ya. Right, kita ada hasil pembelajaran. Hasil pembelajaran ni bila dibentuk berdasarkan CLO yang kita pilih. Big idea yang kita pilih ni pun sepatutnya merangkumi um, idea DLO kita. Apa itu big idea? Apa itu essential question? Okey, saya akan tunjuk ya. Kemudian sabar dulu, kita tengok dulu. Alright, merungkai standard. Ataupun perlu, saya rasa saya perlu explain lah big idea dulu. apa. Big idea ni, tuan-tuan, sahabat-sahabat adalah satu idea, satu konsep atau satu tema yang boleh kita rangkumkan di LU kita ni. Contoh senang, macam kita kata pasal uh, Asia, tagline dia apa? Everybody can fly. So, itu adalah big idea dia. Jadi untuk DLO ni kita perlu fikirkan, khayal-khayal, angan-angankan satu big idea Daripada big idea itu kita akan hasilkan EQ EQ ni dihasilkan berdasarkan big idea okay. Alright, merungkai standard uh, saya sebutkan tadi dan saya akan jelaskan kejap lagi Dan di sini kita akan tuliskan hasil pembelajaran yang kita dah, dah, dah uh, bina berdasarkan CLO dan kemahiran apa, kandungan apa. Kita insyaAllah saya akan tunjukkan. Okay. Okay. Dalam uh, template DLO, elemen ketiga adalah penjajaran konstrukt. Dalam penjajaran konstrukt ni, ini kita perlu faham ni apa yang berlaku di sini. Bila kita membina DLO, kita ada stages, ada enam stages. Satunya kita ada orientasi, keduanya kita ada pencetusan idea, tiga penstrukturan semula idea, empat penggunaan semula idea dan refleksi dan penilaian. So di LO kita bina ada enam stages ni dan setiap stages ni ada fungsi dia. Dalam orientasi kita akan bina satu aktiviti yang akan Meng, akan engage student, yang akan menimbulkan minat pelajar terhadap sesi DLU kita ni macam set induction, ah, macam tu. purpose of set induction is to engage students and to introduce the lesson, so samalah orientasi sini untuk menimbulkan minat dan juga memperkenalkan tajuk DLU kita kepada pelajar jelas ya orientasi yang kedua pencetusan idea pada pencetusan idea ni kita akan create <coughs> excuse <me. coughs> Kita akan rancang aktiviti Di mana aktiviti ni akan membolehkan pelajar meng, uh, ma, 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 Menghubungkaitkan Pembelajar previous kemata Apa benda pengetahuan dulu Dengan pengetahuan yang baru yang kita nak belajar ni Pada sesi DLO ni So itu adalah pencetusan idea Aktiviti Semua yang berlaku pada setiap stage ni adalah aktiviti aktiviti pada penstrukturan semula. Kita akan design satu aktiviti di mana pada stage ini, aktiviti yang kita buat ni akan membolehkan pelajar membuat pengubahsuaian atau susun semula ilmu-ilmu yang dia belajar di sini supaya dalam DLO ni supaya dia lebih tersusun dan rancang. So itu masuk struktur semula. Keempat, penggunaan semula. Ilmu kita dah bagi, input kita dah bagi. Sekarang kita minta pada stage ni kita bagi aktiviti pada pelajar. Kita bukan cakap now come up with something, produce something tak macam tu. Kita akan bagi dia satu situasi di mana dia akan hasilkan satu um, new knowledge. Okay Pada peringkat ni dia akan terlibat dengan proses uh, inquiry. Akhir, uh, bukan akhir? Refleksi ni uh, seperti biasa kita minta pelajar refleksi terhadap aktiviti-aktiviti dan dalam template baru ni ada penilaian. Penilaian ni probably di sini kita buat aktiviti yang menilai kefahaman pelajar terhadap konten di LU ini. Dalam kita merancang tadi kita merancang aktiviti yang merangkumi enam stage. Dalam setiap aktiviti yang kita buat ni kita perlu perincikan elemen student learning model, elemen learning design, 6Cs, 3R, 3Es. Okay, kita perlu perincikan. Dalam student learning model ada tiga komponen. Perhubungan, lagi, perhubungan kita ada aspirasi dan kita ada belajar cara belajar. So kita kena state dalam setiap satu aktiviti ni, Apakah student learning model yang berlaku di sini? Apakah aspirasi? Apakah uh, perhubungan? Apakah um, kem, uh, belajar cara belajar? Salah satu ataupun semua dua ataupun tiga atau semua -semu sekali. So kita kena perincikan di sini. Begitu juga dengan learning design. Learning design kita ada empat quadrant, right? Learning design macam Cik Lee kata tadi lah kita kena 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 ingat sikit tapi saya pun tak ingat kena refer juga kan maklum tak berapa nak muda so kita kena tengok di sini dalam learning design student learning model saya ulang sikit ya student learning model ini bermakna bermakna model pembelajaran pelajar belajar pelajar tu belajar cara mana okey pelajar tu belajar melalui tiga cara tadi aspirasi perhubungan dan belajar cara belajar. Saya akan explain lah kemudian dengan lebih detail. Learning design ni bermaksud reka bentuk pembelajaran. Pembelajaran macam mana, apa yang perlu untuk mencapai pembelajaran bermakna. Ada empat elemen. So bagi setiap aktiviti yang kita dah rancang pada setiap peringkat ni, kita perlu nyatakan setiap elemen dari SLM, learning design, 3R, 3E. Sebab itu, kita kena faham konsep-konsep dalam ini. Kalau kita tak faham, kita tak tahu mana nak letak kat mana. Okay? Saya ulang, dalam kita buat penjajaran, kita buat apa nama ni, DLO, dia ada enam stage. Enam stage ni bermakna enam aktiviti. Pada setiap aktiviti ni, ini adalah perincian apa itu dan dalam setiap aktiviti yang kita buat ni IPGM menghendakkan kita untuk kita uh, spesifikan, perincikan apa elemen student learning model model pembelajaran pelajar yang ada apa learning design apa uh, uh, apa ni ciri-ciri seksi -ciri, uh, yang ada di sini. So kita akan perincikan dan ini adalah kita punya template untuk kita rancang untuk kita buat DLU kemudian. Dan di sini kita tengok ada peralatan. Peralatan digital. So kita akan specify kita pakai apa kat sini. Kita pakai YouTube, kita pakai Jamboard, kita pakai apa Google Site, Google Earth. So kita specify. Kalau macam sains kita boleh pakai. Eh kalau kalau geografi kita boleh pakai Google Earth. Contohnya. So kita specify lah di sini. Cadangan penambahbaikan ni kemudianlah kalau sekiranya ada um, apa ni kalau kata kita buat showcase ataupun ada kawan-kawan yang review kita punya DLO dia kawan-kawan kita buat cadangan so kita letak kat sinilah tambah cadangan penambahan okey itu adalah template DLO okey saya masuk semula patah balik pada merungkai kurikulum macam mana sebab sebelum kita buat DLO ni kita nak rungkai kurikulum Okey, saya pergi kepada contoh. Ini adalah TSLB 3013. Ada 5 CLO. Jadi, kalau NPDL, NPDL kalau tak silap saya berkehendakkan kita menggalakkan kita untuk buat interdisiplin, intercourses. So adalah integrasi antara dua kursus ataupun tiga kursus. Sebelum dia boleh hasilkan satu NPDL untuk satu kursus itu, satu NPDL tu, tiga-tiga kursus ni perlu letakkan dia punya RMK dan merungkai balik RMK, tengok balik RMK tu untuk mencari satu titik pertemuan. Itu merungkai untuk NPDL. Right? Untuk DLO, sebab DLO ni adalah Uh, untuk kegunaan kita kursus kita. So kita pilih satu saja DLO. Dan saya suka nak suggest pada kawan-kawan bila kita pilih satu RM uh, satu CLO ni, bila pilih CLO, cuba pilih CLO yang kita boleh guna pakai untuk kursus-kursus lain. Supaya apa ap, perkara apa ni DLO yang kita buat ni boleh dimanfaatkan banyak-banyak kali. Right? So saya telah pilih di sini. Kalau saya pilih yang satu, <coughs> um, dia hanya untuk kursus ni sahaja. Kursus-kursus yang saya ajar yang lain dah tak ada. Kalau yang saya pilih yang ni pun sama, untuk kursus ni sahaja. Lima pun sama. So saya pilih dua sebab dua categorize phonemes, mengkategorikan phoneme. So phoneme dalam bahasa Melayu, bahasa Inggeris atau apa pun bahasa pun kita ada konsonan dengan vokal consonants and vowel. And dalam vowels pula, kita ada pure vowels, uh, vokal tunggal kot bahasa Melayu, kita ada diphthong and kita ada triphthong. Jadi saya specifically dah fokus kepada satu bahagian kecil sahaja iaitu pure vowel. DLO tak perlu besar, kecil saja. Sebab kita nak dia ni boleh digunakan pakai diselit-selitkan disisipkan pada mana-mana kursus dengan mudah. Kalau dia besar susah kita nak sikukan dia. Ha ah, that's the word. Alright, saya harap jelas. So ini adalah merungkai cari tengok RMK, pilih satu CLO dalam dalam satu CLO contoh CLO2 ni pun CLO2 ni merangkumi beberapa topik, topik konsonan, topik vowel. Jadi saya dah zoom lagi kepada vowel. Dalam vowel tu saya pilih Yo vowel. Kecil je. So, ini adalah konsep merungkai. Kawan-kawan, sahabat-sahabat boleh faham? Boleh, Dr. Sah. Alhamdulillah, baik, Dik Su. Okay, kita teruskan ya. Okay, big idea. Ha, tadi saya dah bagi sikit big idea contohnya Asia. Kita dia macam konsep tagline lah. Satu idea yang ringkas Tiga hingga lima perkataan je Ringkas je And then Idea tu bermakna And then dia open Maknanya dia tak ada Betul tak ada salah Dan dia <coughs> Konsep dia ni adalah Evergreen Dan big idea ni kan kawan, -kawan uh, Tak ada orang boleh kata salah uh, Big idea ni kita, kita ni Sebab kita boleh justify Kita yang buat Kita tahu justification dia tu Right So ini adalah Err uh, cara-cara nak membentuk big idea. Big idea kita ringkas, bermakna, terbuka dan berkekalan. Awal-awal um, tu macam susah juga lah. Saya dulu, dulu pun masa dia fikir big idea tu macam susah juga. Tapi um, since bila kita tengok benda ni, it's terbuka, tak ada orang boleh cakap salah silap. You can justify kenapa you kata this is your big idea. So fine. Alright. Kita yang buat, kita yang tahu. Next, daripada big idea tadi, kita develop EQ Essential Question soalan pencetus idea soalan pencetus idea ni merupakan kita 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 develop beberapa kita bentuk beberapa soalan dan soalan ni boleh mencetuskan banyak lagi persoalan persoalan lain dia, jadi bila kita boleh cetuskan banyak lagi persoalan lain maknanya kita meng, uh, merangsang pemikiran kreatif dan kritis dan of course dia akan the meaning will go deeper nah, itu soalan pencetus jadi soalan ni uh, berkait dengan big idea ya. Saya akan tunjuk nanti sampel yang saya buat. Okey. Now kita masuk kepada konsep student learning model, model pembelajaran eh model pembelajaran pelajar. Model ni ada tiga bahagian. Kita ada perhubungan, kita ada aspirasi, kita ada belajar cara belajar. Uh, hak ni pun kita nak kena faham sikit supaya kita boleh letak dalam kita mempunyai template nanti yang mana satu. Yang mana satu tu kita nak kena tahu. Kita nak kena faham apa setiap satu ni makna setiap satu. Contohnya kita saya mulakan dengan aspirasi. Aspirasi ni belajar, belajar macam tuan-tuan sekarang masuk sesi DLO, bengkel DLO. Apa uh, jangkaan? Tuan-tuan, sahabat-sahabat, expect daripada kursus ni, daripada bengkel ni. That is your aspiration, your expectation of yourself. What is it that you should be able to do? Itu adalah aspirasi, okay? Dan keperluan, is it something that you need? Pastu, adakah benda yang, uh, yang apa, yang kita uh, buat ni, mem, apa, memberi, mem, mencetuskan minat, okay? Menarik minat. So ini adalah aspirasi So kalau kita buat aktiviti Masa kita punya orientation tadi <coughs> Aktiviti yang kita lakukan tu Kita rasa engaging So kita letak aspirasi Minat Okay Kalau kita rasa aktiviti yang kita buat tu uh, Memenuhi jangkaan pelajar Pelajar expect uh, pada ni Saya rasa saya sepatutnya Ada sedikit maklum uh, Kefahaman untuk buat DLU So maksudnya aspirasi jangkaan Okey. Yang pertama aspirasi. Keduanya perhubungan. Dalam pelajar ni belajar, kita semua adalah walaupun kita pensyarah, kita adalah juga pelajar sebab kita learning is never ending kan? Daripada buai ke kubur. Begitu. Minal mahdi ila lahdi. Ha gitulah. Okey. So perhubungan. Jadi perhubungan ni bila kita belajar, kita akan ada um, apa ni social interaction interaksi sosial antara kita dengan kawan-kawan kita antara kita dengan pensyarah antara kita dengan komuniti jadi perhubungan ni berlaku bila perhubungan ni berlaku maknanya interaksi sosial ni berlaku dia punya outcomenya adalah untuk melahirkan sesuatu yang kita rasa we own it kita punya ni so macam kita buat DLO sebab setiap jabatan kena buat DLO nanti kan so kawan-kawan kena berhub, ber, ber, berinteraksi dengan sahabat-sahabat dalam jabatan So ini adalah perhubungan. Okay, jadi kita perlu um, berhubung untuk melahir, untuk kita belajar. The third one is belajar cara belajar. Okay, um, untuk kita belajar ada cara belajar. Jadi pelajar pun macam tu lah juga sebab tu kita kena faham model ni. Belajar pelajar untuk belajar dia kena tahu cara belajar. So salah satunya adalah metakognitif. Thinking about thinking. Um, Metacognitive kan dalam so, Cara belajar dia ni Metacognitive, maklum balas, feedback ni Sama ada daripada kawan, daripada lecturers Agency, ini satu konsep Yang saya confuse dulu Agency ni rupanya maksudnya adalah Self-directed, pelajar tu dia belajar Sesuatu because dia yang nak It's Self-directed, terarahkan diri Bukan dipush oleh siapa-siapa pun Itu maknanya agency Dalam konteks student learning model Okay, so selesai student learning model. Saya lagi nak tanya quiz ni. Alright. Okay, ah, ha, ini saya dah letakkan walaupun saya dah explain. So, saya pergi pada next one. Learning design. Learning design, model apa ni, uh, reka bentuk pembelajaran. Tujuan utama reka bentuk pembelajaran ini adalah untuk achieve deep learning. Pembelajaran bermakna. Nih untuk achieve pembelajaran bermakna. Jadi untuk kita hasilkan DLO yang membawa kepada di uh, deep learning empat perkara ni kita kena tengok. Dia tak semestinya semua ada, tapi dalam setiap aktiviti yang kita buat tu sepatutnya ada salah satu. Contohnya amalan pedagogi. Sebagaimana yang saya cakap tadi, pelajar sekarang kita nak lahirkan pelajar contemporary. Jadi pelajar contemporary ni adalah uh, Z generation. Z generation ni adalah uh, apa ni? Uh, digital netizen. Uh, digital netizen. Dia memang lahir era ni. Bagi handphone pun terus tahu nak buat apa. Kita kita kekal. Jadi untuk dia mengalami pembelajaran bermakna kita perlu in integrate Amalan pedagogi yang contemporary juga Supaya bermakna kalau kita guna Chalk and talk bukan zaman dia lagi dah so, Kena integrate like it or not kita kena okay? Change is constant Orang yang tak nak change tu Tak relevan dah sebenarnya So uh, Isunya sekarang um, Kita mungkin tak boleh nak mengikut rentak sebab Kita tak berapa nak pandai kan tapi as much as possible Kita Put in effort untuk kita belajar okay, Supaya tak adalah nanti kita nak menghasilkan pelajar contemporary Tapi kita is nowhere near that stage Next kita ada rakan pembelajaran Untuk pembelajaran ni jadi sesi pembelajaran yang bermakna Pelajar-pelajar perlu ada interaction dengan Ada kawan-kawan pembelajaran Sama ada daripada sekelas dan di luar kelas dengan guru sekolah, dengan pelajar di sekolah, dengan komuniti, dengan PPD, dengan pelajar IPG lain, dengan pesyarah IPG lain ataupun pesyarah overseas. So, itu adalah cara untuk dapat pembelajaran bermakna. So, bila kita design aktiviti ni, kita kena integrate salah satu pada setiap stage. Yang keempat, persekitaran pembelajaran. Okay, macam sekarang apa yang berlaku adalah saya cakap seorang-seorang Saya tak nampak rupa, tak nampak muka tuan-tuan, sahabat-sahabat Saya bercakap je Jadi ini adalah satu one way interaction Dan dia bukanlah satu uh, kriteria pembelajaran bermakna Sebab tidak ada uh, pet, uh, penglibatan aktif dari semua orang jadi persekitaran pembelajaran yang aktif ni membawa kepada pembelajaran bermakna. So kalau kita buat uh, contohnya kalau kita buat uh, a debate, kalau kita suruh buat dia buat conference, di mana dia terlibat secara aktif physically and mentally, itu adalah satu pembelajaran yang bermakna. Dan akhir sekali elemen keempat dalam learning design adalah digital pemanfa pemanfaatan digital gunalah di ICT. Uh, so ini adalah berkait dengan yang ni tadi Generasi Z Lagi lima tahun agaknya kita dah dapat generasi Alpha Kita masih lagi X Kita tak akan jadi Y Tak akan kita yang tetap X Alright Kita akan tetap, X. Right? Kita tetap X Tapi kita akan Clients tu Akan jadi generasi Sekarang Z Dan muka lepas tu akan jadi Alpha Lepas Alpha kita tak tahulah jadi apa pula Beta dengan Delta Na'udzubillah Okay Jadi untuk untuk kita mem, sebagai pencerah yang bertanggungjawab memberi ilmu kepada mereka kita perlu pertimbangkan perkara-perkara ni supaya mereka dapat hasil kita dapat hasilkan DLO yang membawa kepada pembelajaran bermakna. Okey. saya nak break sini sekejap nak tanya ada soalan apa-apa tak kawan-kawan? Ada soalan tak? Doktor, Sa, saya nak tanya tapi berkaitan slide yang tadi tu yang uh, ada warna peach tu. Okey sekejap eh kita tunjuk balik. Slide yang warna peach a uh, ya. Yang kita rancang tu kan. Yang oh, kita merancang uh, ada enam uh, strategies tu. Okey okay, template dia ya. Ya. Yeah. Okey sekejap ya. Okey. Okay, yang ni kan jadi uh -huh. tadi disebut kita kena masukkan elemen ke atas tu SLM LD 6C 3R 3E tu ke dalam setiap uh, langkah bermula uh -huh. sehingga penilaian okey betul adakah bermaksud kesemua elemen ke atas tu mesti wujud ataupun kita boleh pilih nak masukkan yang mana di tahap mana hmm uh -huh. okey Alright, good question. Thank you, Desu. Okay, pada tahap mana tu, contohnya ya, tahap mana, peringkat mana kita nak masukkan student learning model ni, student learning model ni perlu berlaku pada setiap tempat. Ini pun pada setiap tempat. Semuanya perlu ada pada setiap aktiviti yang kita buat. Dia perlu ada pada setiap aktiviti. Cumanya yang membezakannya adalah apa benda di sini? Kalau contohnya kalau student learning model kat sini kita nak letak aspirasi sebab dia orientasi kan. Jadi kita nak nak buat satu aktiviti yang menyebabkan pelajar ni rasa eh seronoknya, menariknya aktiviti ni. So kita letak aspiration kat sini. Kita tak letak uh, perhubungan. Kita tak letak belajar cara belajar di sini. Tapi dekat pencetusan idea ni kita nak buat satu aktiviti yang mana mereka dia hubung kait uh, Previous knowledge dengan uh, present knowledge So kita dalam student learning model sini Kita nak buat perhubungan sebab dia nak kena buat discussion So kita letak kat sini perhubungan Secara ringkasnya Pada setiap stage ni Perlu wujud elemen ini satu, Minimum satu Perlu wujud Perlu wujud sekurang-kurangnya satu sebab kalau tak wujud bermakna seolah-olahnya pada peringkat orientasi ni kita tidak tap into kita tidak apa ni tidak mencungkil ataupun tidak uh, tidak mengaitkan elemen sahsiah pelajar ha uh, ni apa ni sexies ni contoh sexies ya <coughs> Excuse me. dalam uh, kata kita katalah, katalah sini kita buat uh, uh, satu tayangan video yang kita rasa tadi aspiration memberikan pelajar satu engagement menarik. So bila sini aspiration tu menarik minat dekat 3E ni dia akan kita akan letak engage. Dan aktiviti ni contohnya video yang kita tunjuk sini ni menunjukkan recycling. So recycling ni masuk dalam 6 c ni personality karakteristik pelajar tu 20, abad 21 ni 6C ni kita boleh letak Sahsiah, contohnya Ataupun kita boleh letak uh, Critical thinking, contohnya Jadi um, Ringkasnya Pada setiap row ni Row apa? Row uh, Baris ni Perlu ada setiap Elemen, sekurangnya setiap Elemen dari satu-satu uh, Elemen ini Jelas tu? Ya, jelas Alhamdulillah Kawan-kawan jabatan lain macam mana, okey tak? Assalamualaikum Doktor, boleh saya Alam. tanya sikit tak? Boleh. Okey, yang aspek tadi. Ha. Sebenarnya untuk nak, saya rasa lah untuk nak memudahkan kita faham lah. Macam Cik Rosli cakap tadi, dia adalah sikit tapi uh, saya rasa untuk orientasi tu dia lebih kepada set indaksi. Mm -hmm. Kembali kepada dunia PDP kita. Eh? Uh -huh. uh, lebih Orientasi tu dia lebih kepada set indaksi. Dia yeah, betul. memerlukan satu gambaran untuk kita nak mulakan sesuatu maju. Mm. Mm -hmm. Yes, betul, betul kan? Betul, betul, betul. Okay, pencetus idea tu lebih kepada rancangan aktiviti pengajaran yang akan kita buat langkah pertama Betul. Langkah cantik betul tu eh. Kan? Uh -huh, betul. Uh, yang saya faham kan, ni. Uh, okay. betul. Kemudian langkah yang ketiga tu persetujuan semula idea tu lebih kepada presentation student. Betul uh, tidak tidak semestinya presentation student. Uh, contohnya, kita nak suruh dia guna semula. Tadi kita ajar dia, dua pencetusan idea tu kita mengajar. Dua campur dua adalah empat. Hmm. Jadi, penstrukturan semula idea ni kita suruh, kita suruh dia guna pula dua, dua campur dua tu empat dalam keadaan lain. Contohnya, bagi buah. Contohnya, bagi objek-objek lain supaya dia aplikasi semula. Okey, kita maksudnya kita daripada uh, keadaan yang kita ni, kita nak suruh dia guna keadaan lain. Ah ha, boleh lebih kurang lah macam tu Untuk kita nak melahirkan Kreativiti dan inovasi dia tu Betul? Ha, Di situ hmm. Okay dia. kemudian yang penggunaan semula idea tu Itu lebih kepada Hasil kerja buat yang dibuat pada waktu itu. Penggunaan semula ni Belum habis lagi Tadi kita macam penstrukturan semula ni Kalau kita buat lesson plan ha. Adalah pada stage practice ha. Okay okay Ah ha. ha, sini practice kan Sini hmm. adalah practice Sini kita adalah uh, uh, present ideas, a presentation. Kalau bahasa Inggeris kita panggil yeah, sini yeah, presentation. Yeah, ha, ha. Ha, eh, sorry. Okay. Dekat sini kita suruh dia production. Maksudnya daripada ilmu yang kita ajar tadi, kita suruh dia hasilkan sesuatu pula. Okay, ini dia dah dapat hasil Ma, daripada apa yang dia belajar. Ya. Yeah. Okay. Contohnya tadi kalau kita suruh dia buat satu game pula dari, untuk dia, hasilkan uh, uh, macam mana contohnya untuk pelajar tu uh, guna pakai uh, konsep uh, tambahan tadi tu. Okey okey. Macam uh, re -re refleksi tu kalau kita pun dalam PDP kita pun ada re refleksi juga. Betul okay. betul. Dalam penilaian kita pula kita mesti ada dua gabungan iaitu satu penilaian terhadap PDP kita. Uh -huh. Satu lagi gabungan terhadap nilai-nilai murni daripada hasil pengajaran kita. Betulkah? Ah. Betul ke? Ah, tapi di sini tak begitu. Okay. Penilaian dalam DLO ini adalah maksudnya di kita bagi dia satu aktiviti untuk dia nilai kefahaman dia menggunakan DLO kita. Lebih kurang macam tu. Okey, dia nilai sendiri. Ya, dia nilai sendiri. Okay. Dalam DLO ni kebanyakannya penilaiannya adalah sendiri sebab kita nak menggalakkan pelajar ni menjadi independent learners, pelajar yang apa? independent. Okey, dengan kata lainnya pelajar pengajaran ni berpusatkan kepada atri dan pelajar. Ya, betul. itu sebab sebabnya kalau bagi saya lah, kalau kita guna istilah yang digunakan dalam PDP, kita akan lebih faham. Jadi kalau kita guna istilah baru ni kita jadi jadi macam yalah sesuatu yang baru, jadi kita nak dan patut saya cuba kalau maksud dia macam PDP tu, so saya rasa InsyaAllah lah saya cubalah. Ah, saya rasa pun terima kasih banyak siapa ya tak nampak nak tak nampak lupa. Ah, oh, tak apa tak apa. Saya saya Dr. Mat dari Jabatan PJ. Alhamdulillah Dr. Mat terima kasih banyak sebab okay, membantu siapa, siapa. kita semua untuk faham. Okey, alhamdulillah. Itu adalah fungsi apa fungsi eh tujuan sesi kita ni untuk kita boleh permudahkan lagi seboleh-bolehnya untuk sahabat-sahabat kan. Okey, ada lagi soalan ataupun perkongsian? ataupun saya teruskan dulu untuk dengan um, elemen seterusnya iaitu uh, tadi uh, learning design saya, saya dah boleh dah, dah dah dapatkan maklumat macam mana nak integrate learning design kat mana nak letak student learning model kat mana nak letak learning design okey seterusnya kita ada 6C 6C ni kita ada sasiah kewarganegaraan kolaboratif komunikasi kreativiti dan pemikiran kritis. Uh, saya, saya rasa benda-benda uh, saya ada letaklah dalam dalam folder tu nanti bahan bacaan untuk kita tengok apa penerangan setiap satu ni. Yang ada yang sikit barunya sinilah sahsiah dengan kewarganegaraan. Yang lain ni saya rasa memang dah jelas. Sahsiah ni dia berkaitan dengan aktiviti yang kita lakukan tu di mana kita nak bina karakter yang pelajar meng, uh, yang pelajar yang apa berdaya tahan ha, Lebih kurang gitulah bersemangat kewarganegaraan ni pula kita nak lahirkan pelajar yang tidak je tengok diri dia dia perlu tengok secara keseluruhan okey contohnya this may be a bad example contoh eh contoh saya mungkin tidak baik tapi saya rasa pada masa sekarang ini je saya boleh fikir contohnya uh, vaksin Uh, ada setengah orang uh, ini tak payah bincang je lah cuma saya nak bagi contoh um, ada setengah orang rasa ambil vaksin itu tak bagus. Tapi kalau kita nak melahirkan pelajar berfikiran yang ada citizenship yang yang berfikiran global, kita pelajar ini akan tahu bahawasanya whatever decision decision dia tak mengambil vaksin itu akan mempengaruhi orang lain dan akan memendatangkan memang semua kuasa Tuhan tapi kita diminta berusaha jadi mu, boleh mendatangkan uh, musibah pada orang lain. So pemikiran tidak secara global itu tidak bukanlah kewarganegaraan. So kewarganegaraan ini adalah memerlukan kita berfikir secara lebih luas. Okey, secara global. Alright, itu adalah 6C. Seterusnya elemen 3R. Riga Rigo, relevance dengan relationship. Yang ni saya terangkan sikit ya. Uh, ini adalah Rigo dan ini adalah relevance. Rigo ni berkait rapat dengan taxonomy blue. Semakin tinggi aras pemikiran yang kita buat, semakin tinggi pemikiran kreatif dan kritis. So itu rigor relevance semakin uh, realistik ataupun boleh diaplikasikan dalam kehidupan sebenar aktiviti yang kita buat tu semakinlah tinggi relevansnya okey contohnya kalau kita bagi soalan kepada pelajar bagi soalan dan suruh dia uh, bincang dalam kelas so bincang tu uh, mungkin hanya sampai pada peringkat aplikasi sahaja so Bincang so, soalan dan present. So dia berduduk pada peringkat ni sahaja. Low rigor, low relevance. Jadi 3R, kita cuba untuk capai setinggi-tinggi uh, rigor, mencipta ataupun menilai dan kita cuba untuk capai uh, bentuk aktiviti yang kita buat tu supaya aktiviti tu memang bukan dibuat-buat memang memang berguna dalam kehidupan bagi contoh so contohnya kalau kita buat projek <coughs> fieldwork contohnya membersihkan kubur dalam proses member ataupun bukan membersihkan kubur uh, uh, interview interview uh, penggali kubur so untuk dia interview penggali kubur ni untuk kursus dia ni katalah untuk satu aktiviti ni untuk men, men, uh, menemu bual penggali kubur dia perlu membuat soalan dia perlu fikir dia kena buat soalan-soalan dia nak tanya ni lepas daripada dia buat soalan tu dia kena tilai balik jawapan-jawapan daripada penggali kubur ni tadi dan bukan saja kita suruh dia aktiviti kita suruh dia interview saja laporan daripada interview tu kita suruh dia a uh, publishkan di mana-mana ataupun dalam blog contohnya ataupun di mana-mana uh, apa namanya platform yang bersesuaian so bila itu berlaku itu adalah sesuatu pengalaman yang berkaitan bukannya satu buat buat saja-saja saja. you can you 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 buat and you publish and people read and you get comment from other people so itu mencapai tahap tinggi you mencapai rigor yang tinggi, you mencapai relevance yang tinggi. Relationship ini berkaitan dengan hubungan, partnership you dengan pensyarah ataupun dengan cikgu. Sebab dalam proses kita pelajar membuat uh, aktiviti, uh, insyaAllah pensyarah akan sentiasa uh, membantu facilitate, memudah cara, proses dia membuat temubual, analisa dan sebagainya. So ini adalah 3R. So dalam aktiviti yang kita nak nak rancang nanti dalam template tu kita letakkan rigor. Berlaku ke ni pemikiran uh, aras tinggi ni? Berlaku ke relevance? Tak kat mana relevance? Okey, berlaku ke relationship? Kalau ada semua biasanya memang ada. So kita letak. So itu adalah 3R. Okey. Seterusnya elemen terakhir triple E. Engage, enhance dan extend. Engagement ni berkait dengan minat. Dalam kita kita buat aktiviti yang kita buat, uh, yang kita plan, kita rancang, kita merancang aktiviti supaya aktiviti itu boleh membawa me, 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 apa ni, membuat pelajar tu fokus pada aktiviti itu, boleh memotivasikan pelajar boleh memberi pelajar peluang pembelajaran aktif. Jadi itu adalah engagement. So itu masuk 3E. So dalam template tadi ada 3E. Aktiviti apa? Kalau kita kata pelajar uh, berbincang. So dalam berbincang active learning. Tapi tak in, tak tak ada ni student learning model Aspiration dia tak macam tak tak menarik sangat kan. So kita kata dia bincang menggunakan Jamboard. So bila menggunakan Jamboard pelajar kita adalah Z generation dia sangat suka so cara-cara lama sebenarnya bincang tapi kita olah menggunakan kemahiran ICT so dia akan menjadikan satu sesi pembelajaran yang engaging yang menarik pelajar masing-masing letak jam letak sticky notes ataupun letak uh, tulis teks dan pelajar akan fokus dan dia akan bermotivasi insya-Allah so that is engagement yang kedua, triple E. Eh, triple E pula dah. Enhancement, sorry. Enhancement. Enhancement ni berkait dengan penambahbaikan. Kita, macam apa yang kita buat untuk supaya pelajar ni boleh memahami uh, input yang kita bagi ni dengan lebih mudah. Apa yang kita guna? Apa yang kita buat? So, adakah kita guna satu uh, satu tool, satu tool untuk pelajar tu lebih memahami. Contohnya tadi saya guna video. Saya boleh je bagi PowerPoint. Tapi belajar dengan PowerPoint dengan belajar dengan tengok cikgu dengan ada animation, saya rasa itu adalah lebih membantu pelajar untuk faham. Jadi kita bantu pelajar faham menggunakan apa-apa tool. Alright? Apa-apa tool untuk membolehkan pelajar faham konsep dengan lebih baik right? Okay, cut with traditional. Maksudnya apa ni? Maksudnya pelajar, kefahaman pelajar tu kalau de dengan cara tradisional mungkin memang, uh, menggul, apa tak boleh dibuat. Boleh dibuat kalau face to face. Tapi kalau kita guna powerpoint, kefahaman ni tak sama macam kita menggunakan uh, face to face. Tapi masalahnya face to face kita tak boleh buat. Jadi kita resort kepada penggunaan video, recorded video. So itu enhancement contoh enhancement. Terakhir sekali extension. Extension ni maksudnya aktiviti yang kita buat ni adakah dia membolehkan pelajar ni reach out uh, kepada komuniti luar. Contohnya tadi outside. Contohnya tadi kalau dia buat uh, apa nama ni? Dia buat interview penggali kubur dan dia publish dia punya laporan tu dalam mana-mana blog contohnya. So dia akan reach out kepada outsiders yang membaca. Okey, keduanya extension dia juga berkait dengan everyday skills di mana pelajar ni boleh guna kemahiran bersosial. Contohnya dan dari kalau kes penggali kubur tadi bersosial nak nak tanya tu you, you need this communication skill. Dan juga extension ni menggunakan pakai teknologi mananya teknologi boleh menghubungkan antara sekolah dengan lidua sekolah dan sekolah dengan kehidupan seharian so this is extension apakah elemen-elemen ini berlaku dalam uh, aktiviti yang kita buat okey selesai konsep-konsep boleh kita sama Alright, saya okay. Dalam ni konsep ni keseluruhan DLO kita ada student learning kita ada model. Dalam ni warna peach ni adalah student student learning model. Boleh kita tahu apa benda elemen-elemen tiga elemen dalam student learning model? Adakah kawan nak cuba? Kita nak buat DLO ni. Dalam DLO kita kena ada student learning model. Dalam student learning model ada 3 elemen. Belajar cara belajar, Aha, aspirasi, alhamdulillah. Aspirasi dan perhubungan. Alhamdulillah. So kita ada 3, selesai. Uh, reka bentuk pembelajaran kita ada 4. Apa dia? macam saya nak kena jawab sendiri ni nampak gayanya. Ah rakan pembelajaran, persekitaran pembelajaran, pemanfaatan digital dan amalan pedagogi. Dr. Si baik ada Dr. Hidrol ya. <laughs> Betul ke kesuara Dr. Hidrol tu. Betul. <laughs> Okey. Alright sebab um, ya lah saya faham perkara-perkara uh, ni kita perlu take time tapi maksudnya Summary-nya begitu dan kita ada 3E 3E kita ada engagement kita ada enhancement kita ada extension Baik. kita ada 3R rigor relevance dan relationship okey ini adalah konsep-konsep yang wajib kita faham sebelum kita bina DLO alright Uh, saya akan teruskan dengan berkongsi saya punya DLO dan uh, ini adalah link kepada saya punya DLO. So kemudian nanti mungkin tuan-tuan boleh boleh tengoklah pada Google Sites ni. Okey, yang pertama kita perlukan RMK. Saya dah mention tadi saya ambil CLO2. Okey. Right, CLO2, saya ambil CLO2 dan saya hasilkan 3 learning objectives hasil pembelajaran daripada yang ni sebab saya kata saya nak fokus pada vokal vowel so dalam english kita ada short and long so saya nak student ni hasil pembelajaran daripada DLO ni mereka boleh membezakan antara huruf vokal yang panjang dan pendek. Kedua nya dia boleh beza dia boleh perincikan karakteristik huruf-huruf vokal tu. Dan ketiganya Boleh hasilkan sebutan Okay Yang ni Berdasarkan Dibina berdasarkan CLO2 Alright uh, Boleh nampak tak saya punya big idea ni Boleh baca tak Good articulation Defines your education Boleh nampak saya tak nampak. Dia dia terselindung dengan yang warna hitam. Ada ah, warna hitam. Itu. macam mana saya sabi? nak Ah macam mana saya nak kalihkan dia? Oh boleh ya kalihkan. Ya Allah tak pandai. Okey, jelas ya? Eh? Turunkan Ah, okey. Jelas. Okey. Okey, okay, uh, macam saya cakap tadi big idea ni adalah satu konsep yang simple, yang ringkas, tiga hingga lima perkataan, dia terbuka, dia bermakna dan dia tak ada deadline, tak ada expiry. So kalau orang tanya saya kenapa letak good articulation defines education kenapa tak letak yang ni kenapa tak letak yang ni saya ada justification saya contohnya macam kita dengar orang mengaji daripada orang tu mengaji kita tahu bahawa dia punya makhraj dia tu betul ke tak tajwid dia betul ke tak kalau tajwid dia tak betul apakah maknanya tu Kalau tajuk tak betul Apakah maknanya? Maknanya Tak belajar kan? Kena ngaji balik lah ha, Kena mengaji balik Kena belajar lah Maksudnya gitu Jadi Saya pun letak Good articulations Defines Your education Maksudnya Kalau you boleh sebut Bukannya kerana You dilahirkan dengan Sebutan yang bagus Bukan Tapi kerana you Belajar So itu Saya punya big idea So itu adalah saya punya justification. Jadi kalau bila kita bina di DLO, DLO nanti big idea kita kita justify. Kat mana kita uh, datangnya kita punya big idea tu. So tak ada masalah. Seterusnya essential question. So kita saya bina tiga essential question ni. Dia ciri-ciri essential question kan. So sini what's the big deal about learning English? Jadi antara ciri-ciri essential question adalah soalan yang menjana banyak lagi persoalan. Uh, apa pentingnya belajar bahasa Inggeris? Bukan boleh bercakap bukan bahasa syurga pun. People say kan bahasa dunia semata-mata. Ah uh, gitu. Okay, how does one master articulation of vowel? Macam mana? Jawapannya banyak so dia boleh open kepada debate yang lain yang menjana pemikiran kreatif dan kritis. And then how does mastery of vowel affect a person? Okay, macam mana dia affect? Kesan dia Kalau sebut betul tak betul Kalau uh, Bahasa Arab Kita tahulah Quran kita tahulah Kalau salah sebut Salah makna Kalau bahasa Inggeris Sama juga Salah sebut Native speakers Ingat benda lain Okay So itu adalah Essential question Dan ni saya punya Metadata meta data, uh, Dibina Dengan contributors Dari Dr. Azlinda Yang lain tu Saya tak isi Sebab saya pun tak, tak, tak reti kan So saya isi Apa yang saya reti je lah Okay, merungkai standard. Ini dah pilih hasil pembelajaran. Sorry, uh, silap ni. Ini bukan hasil ini bukan CLO ni. Sepatutnya sini saya tulis satu hasil pembelajaran tadi satu dua tiga tadi. So ini tak betul. Right, kemahiran dia to produce. Jadi tugasan sini pentaksiran ni tidak berdasarkan RMK ya, tuan-tuan. Tidak berdasarkan RMK Ini kita punya DLO So apa yang kita nak pelajar buat Kalau tadi kita suruh pelajar Interview penggali kubur Dan kita suruh dia buat satu laporan Dan upload dalam blog So dia punya tugasan projek dia kat sini lah Tugasan projek dia Dekat sini satu Sorry, Dekat sini kena ada satu interview Dan blog Laporan tak ada pembentangan. Tapi kalau sekiranya kita punya DLU tu kita nak buat uh, At the end of the day tu masa dekat apa nama ni Yang sebelum refleksi tadi. Production tu uh, Hasilan tu kita nak suruh dia buat pembentangan. So kita boleh dekat sini pembentangan Pentaksiran ni tidak berkait dengan RMK Pentaksiran adalah apa yang kita nak pelajar buat Pada dalam DLU kita ini okay. uh, sampel saya Sebagaimana yang saya sebut tadi ni Pada aktiviti satu Setiap kena ada Perlu ada kurang-kurangnya satu Macam uh, saya letak lebih Sebab saya rasa benda-benda elemen ni wujud Kalau wujud kenapa saya tak tulis So saya tulis Right, Minat Saya letakkan satu YouTube di sini Jadi saya rasa benda tu uh, Apa ni uh, uh, Berkait rapat dengan Kehidupan pelajar sehari-hari So saya rasa benda tu memberi minat pada uh, mem mem mendatangkan minat pada lah dan dia akan buat pemikiran this one Metacognitive dan dia akan provide salah satu sama-sama uh, dia feedback. So ada benda tu kita letak. Sini saya letak learning design leveragekan Pemanfaatan digital. Jadi saya guna YouTube dan Jamboard. So saya letaklah. Jadi benda-benda ni sebenarnya Wujud dalam Kita punya DLO. Oh, jangan pula kita Letak, tapi benda ni tak wujud Bila ditanya, kita tak boleh Justify, kan nanti hari esok Kita ada breakout room, jadi Sahabat-sahabat uh, perlu buat benda-benda Macam ni lah, walaupun mungkin Tak sedetail ni, nanti, tapi Lebih kurang ini, dan nanti kita Akan tengoklah sama-sama uh, kita Bukan nak tengok siapa yang pandai, siapa tak pandai Siapa betul, siapa salah, tapi Kita nak tengok uh, apa yang Kita boleh bantu lagi Okay. So kita letak sini engage. Saya letak sini engage je. Tak ada pun enhance, tak ada pun extension sebab benda tu hanya menarik minat je. So letaklah 3E saja. Engage saja. Alright. Sama juga dengan yang lain-lain ni. Okay. Alright. Penggunaan semula. Kalau ada tiga-tiga dan kita letak tiga-tiga. Macam sini saya letak sebab pelajar sini dia disuruh buat satu aktiviti, kreatif aktiviti untuk membetulkan masalah sebutan vokal pelajar-pelajar sekolah rendah. Jadi ini adalah satu case tadi. Dan dia akan uploadkan dia punya case tu menggunakan link yang diberi. Jadi pelajar ni saya rasa aktiviti ni memberi minat pada pelajar ada apa benda ni enhancing penambahbaikan ilmu dan juga dia akan apa benda ni boleh extend, boleh boleh reflect pada situasi sebenar sebab dia membantu pelajar dan dia akan jadi cikgu dan dia akan bantu pelajar. So masalah ni memang masalah yang autentik, realistik yang memang berlaku. Jadi kita letaklah tiga-tiga ni sebab tiga-tiga ni wujud. Sama juga dalam refleksi. Okay. Dan ah, habis dah saya punya apa ni DLO template dan saya akan fungsikan lah sepintas lalu DLO saya. Okay, ni um, makeup ni um, terpulang pada kreativiti saya pun tak pandai. Saya baru masa saya buat DLO ni adalah kali pertama saya guna Google Site. So begini aje lah yang jadinya. Okay. Right, ini adalah page pencetusan idea lagi ni. Eh, ini adalah home lagi introduction. Ah ini pencetusan idea. Okey. Sini adalah kita bagi maklumat tadi tu. Input dan sini dia explore idea. Saya bagi uh, empat video, empat audio daripada pelajar-pelajar kita sendirilah. Saya guna balik bahan-bahan recording daripada pelajar saya letak di sini dan ini adalah dia punya case tadi ataupun uh, meng, apa ni, penggunaan semula apa ya yang sebelum refleksi tadi yang production tu dan ini adalah summarizing, giving feedback dan reflection so dia buat refleksi <coughs> dan itu ajalah saya punya DLO Okey uh, soalan ada soalan ke macam mana saya rasa saya punya perkongsian InsyaAllah uh, insya-Allah sampai takat tu jelah yang boleh saya kongsi ada apa-apa soalan ataupun penambah baikkan ke macam mana ke ataupun apapun -apa pun saya serah balik pada Encik Hamidilah lah sebagai MC sebab saya dah habis tapi sekiranya ada soalan saya hey, Doktor banyak-banyak banyak ilmu lagi ni dapat Terima kasih Alhamdulillah Kak T Tahniah, tahniah Doktor <laughs> Terima kasih Kak T eh uh, Jamie di. Macamnya doktor, Doktor tidur macam mana sekarang? Saya ya, dah habis. Uh, baiklah, um uh. alhamdulillah terima kasih kepada Dr. Sakiah uh, dengan uh, maklumat dan perangan yang begitu jelas ya dan uh, lengkap uh, serta penghasilan DLO yang sangat menarik ya, sebenarnya. Dan uh, sebenarnya saya amat setujulah dengan pendapat uh, sahabat ya. Sebenarnya it takes time lah to learn all, all this thing ya. Uh, actually ini adalah uh, proses uh, pembelajaran ya secara gradual. Uh, dia akan berlaku secara gradual dan mesti ada experience lah pengalaman uh, kemudian belajar ya barulah kita dapat menguasai aspek ini ya. Saya sendiri pun melalui keadaan itu saya belajar sendiri ya. Uh, baiklah, uh, insyaallah um, kalau tidak ada soalan ya kita akan berhenti rehat ya kita akan sambung balik biasanya dia kalau mengikut uh, mengikut um, jadual berpandukan jadual kita akan bertemu semula pada jam 2.30 ya pada jam 2.30 ya uh, jadi tak apa tak salah kalau kita uh, rehat ya, sampai jam 2.30 maksudnya kita kena datang awal dua suku dah standby dah sedia dah ya Uh, jadi tak perlu lagi dua setengah kita kena tunggu orang masuk dan sebagainya ya. Jadi jangan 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 uh, leave eh, begitu saja biarkan uh, supaya senang tak payah kita masuk buat sekali lagi ya untuk untuk jam dua setengah. So jam dua setengah nanti tepat jam dua setengah tu saya akan mulakan uh, pembentangan saya berkaitan dengan pengaplikasian DIO dalam kerja khusus eh, dalam kerja khusus. Insyaallah uh, kalau uh, Dr Sakia dia membentangkan tentang template perancangan, model DLO saya akan uh, akan uh, menunjukkan contoh ya uh, DL uh, tu, perancangan DLO dalam bahasa Melayu ya dan kemudian bagaimana kita transferkannya ke dalam ke Google Site ke Google Site ya uh, supaya nanti uh, para pesyarah tahu secara keseluruhan ya, tentang bagaimana yang dikatakan penerapan a uh, DLO itu uh, dalam kerja khusus dalam kerja khusus kita menggunakan pelantar Google Site dan esoknya uh, dalam tempoh beberapa uh, jam eh, dalam tempoh uh, dalam jam 9 hingga pukul 10:30 Encik Rosli akan membicarakan bagaimana kita nak menghasilkan Google Site ini dengan lebih mendalam lagi. Ah uh, so petang ini saya akan tunjukkan contoh uh, ya contoh Google Site itu a uh, DLO berdasarkan uh, Google Site ya um, penerapan kerja khusus eh kita nak guna, uh, maksudnya kerja khusus itu diaplikasikan dengan menggunakan google site ya uh, okey insyaallah jadi um, sebelum kita uh, mengakhiri ya uh, majlis ni sementara waktu sebelum jam 2.30 ada nak tanya apa-apa tak ada lagi ya semua okey ya bila kau semua okey kita semua, semua okey okay. ya semua okey tak ada apa-apa ya uh, kalau tak ada apa-apa alhamdulillah ya kita bertemu semula jam 2.30 ya dan insyaallah Cik Amir dia akan ambil semula selepas tu sebab dia ada urusan sebentar tadi jadi saya terpaksa ambil alih ya dan kita bertemu semula jam 2.30 assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wasahbihi ajmain alhamdulillah kita berjumpa lagi pada petang ini dalam uh, siri bengkel uh, kefahaman digital Learning objek DLO. Alhamdulillah uh, pada pagi tadi kita telah selesai melaksanakan uh, tiga siri ataupun tiga slot ya, pagi tadi Alhamdulillah yang telah pun uh, dengan Encik Rusli B. Makno dalam konsep DLO dalam PDP diikuti pula dengan uh, Dr. Sakiah Slot uh, model DLO dalam PDP dan juga template <tuh> perancangan DLO eh. Jadi pada petang ini kita ada uh, dua slot lagi InsyaAllah akan dikendalikan oleh kita. <tuh -tuh> pakar kita Pakar Cikgu dah bersedia ya InsyaAllah insyaAllah Okey akan dikendalikan oleh uh, Dr. Idru uh, Isyam kita ke Isya pada petang ini ada dua tajuk uh, satu tajuk petang ini adalah pengaplikasian DLO dalam kerja khusus diikuti dengan taklimat pembentangan template uh, perancangan DLO mengikut jabatan eh, pada jam 3.30 petang nanti jadi tanpa melengahkan masa saya rasa Cik Dr. Idru sudah bersedia untuk sesi pada petang ini untuk itu saya menyerahkan majlis ini kepada Dr. Idru dengan segala hormatnya dipersilakan Dr. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tiba saya untuk berkongsi maklumat, berkongsi ilmu uh, uh, dengan semua sahabat yang saya kasihi. Um, setakat yang kita mampu untuk bersama sama berkongsi maklumat ya. Uh, jika ada kekurangan dan kelebihan, sama-sama top up, kita sama-sama uh, baiki-membaiki antara satu sama lain. Baiklah, um, kita telah pembelajaran tentang belajarlah kita kita belajarlah kita belajar tentang model DLO kita belajar tentang template DLO kita belajar tentang pengaplikasian DLO dalam uh, dalam um, masanya template perancangan DLO dan hari ini kita akan uh, cuba membicarakan tentang pengaplikasian DLO dalam kerja khusus ya uh, pertama sekali saya nak tunjukkan uh, perancangan uh, kerja khusus ini uh, mengikut uh, template DLO ya mengikut template DLO. Okay, saya saya kongsi dulu, share dulu. Kang saya kongsikan, terlupa kan nak share. Tadi saya tak tekan share. Uh, sekali sekali ni saya yang ini kemudianlah ya. Saya nak share yang ni dulu ya. Yang uh, ya ini. Okay. Tuan-tuan uh, dan puan-puan apa -puan ah eh? yang tentang borang pembinaan KPPB Digital Learning Object uh, DLO ya. Okay. Semua nampak eh? Baiklah, yang ini ya macam dikatakan oleh Dr. Safia tadi, kita harus laksanakan ini dululah. Ini sebagai mukadimah lah ya. jadi kerja khusus ini merujuk kepada program PISMP lah ya. Saya nak besarkan takut ada kawan tak nampak pula ya. saya besarkan ya. Okey. Saya besarkan supaya semua nampak. Kemudian kursus falsafah dan pendidikan di Malaysia, kod EDUP 3103 ya. Okey. 13103. Kemudian semester 1 tahun 1 CLO HPK ialah menganalisis isu-isu dalam pendidikan di Malaysia ya. Melalui sumber rujukan yang relevan. Aa, di sini adalah dia punya itulah simpat L03, L06 semua dah ini kita ambil terus aa, daripada aa, daripada NK lah ya. Aa, sebenarnya adalah benar tidak ada yang tidak benar mereka yang benar saya ambil terus daripada MK ni tak payah tunjuk MK lah kita buat masa je tunjuk MK ya. jadi okey. Kemudian hasil pembelajaran ialah ya, hasil pembelajaran bagi kerja khusus ialah menganalisis implikasi standard prestasi ya antarabangsa ya sebagai indikator pencapaian pelajar terhadap ya perkembangan kurikulum di Malaysia bagi merealisasikan pendidikan bertaraf global selaras dengan usaha kementerian uh, kementerian pendidikan Malaysia di bawah pelan pembangunan pendidikan Malaysia 2013-2025. Baiklah, kita terus pergi kepada big idea. Ya, big idea. Yaitu yang pertama pendidikan berkualiti bertaraf dunia. Essential question dia ialah apakah maksud pendidikan berkualiti bertaraf dunia? Siapa berperanan merealisasikan pendidikan berkualiti bertaraf dunia? Bagaimana pendidikan berkualiti bertaraf dunia ini mampu dicapai? bagaimana? Ya. Dan sejauh mana pelan pembangunan pendidikan Malaysia 2013-2025 dan transformasi pendidikan meningkatkan kualiti pendidikan negara? Sejauh mana? Ya. ini adalah essential question. Baik. Kita pergi terus kepada metadata saya tak letak lagi. Ya saya tak letak lagi selepas ini saya akan letaklah sebab saya banyak guna YouTube dan sebagainya. so saya kena uh, access saya kena tengok siapa uh, uh, penghasil YouTube dan juga artikel-artikel berkenaan ya. Baiklah kita terus kepada aspek yang kedua tadi maklumat umum sekarang kepada aspek yang kedua merungkai standard ya. Okey yang pertama adalah hasil pembelajaran macam saya katakan tadi hasil pembelajaran ialah menganalisis implikasi standard prestasi antarabangsa sebagai indikator pencapaian pelajar terhadap perkembangan kurikulum di Malaysia bagi merealisasikan pendidikan bertaraf global selaras dengan usaha Kementerian Pendidikan Malaysia di bawah pelan pembangunan pendidikan Malaysia 2013-2025 kemahiran di sini ialah menganalisis kemahirannya menganalisis ya dan kandungannya ialah standard prestasi antarabangsa, kepelbagaian potensi murid, memartabatkan profesion keguruan, guru yang kompeten dan bertaraf global serta pelan pembangunan pendidikan Malaysia 2025. 2013 2025 ya. Kemudian kita lihat pentaksiran. Ha ni pentaksiran ya. Pentaksirannya di sini ialah ya penghasilan satu hasil penulisan berdasar. Hello. Bila okay. ah uh, penghasilan satu hasil penulisan berdasarkan model Ashur. Ah uh, model Ashur ni ya ada nanti kalau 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 tu nanti saya boleh itulah ya saya boleh beritahu apa tu model Ashur ya. Ah uh, kemudian sekejap ya. Sekejap lagi. Ah, okey. Baik. Um, model assure ni nak kongsi saja nak kongsi dengan kawan-kawan dah eh. A tu dia merujuk kepada analyze learner. Ah, analisis pelajar. Kemudian state objektif, nyatakan objektif. Kita dah nyatakan objektif tadi ya. Eh. Kemudian S itu adalah select, pilih ya, yeah. modify. Pilih kaedah modify ya yeah. or make media ataupun Uh, pilih kaedah kemudian melibatkan media dan bahan dia melibatkan media dan bahan ya media dan bahannya kemudian you to utilize media and material kita gunakan media dan bahan kita gunakan media dan bahan kemudian r itu adalah require learner participation maksudnya yang memerlukan uh, penglibatan para pelajar yang memerlukan penglibatan para pelajar dorong penglibatan pelajar uh, ya siapa nak dorongkan pensyarah lah yang dorongkan. Baiklah. Kemudian bahan itu sendiri pun mendorong pelajar. Ha, itu maksudnya. Kemudian E itu evaluate and revise. Menilai dan semak semula. Ini boleh kaitkan dengan proses refleksi. Ha, itu boleh dipanggil model assure. Ya. Baiklah. Di sini yang pertama, di sini pentaksiran, kita ada penulisan akademik. Ya. Penghasilan satu hasil penulisan berdasarkan model assure ni ya. Yang kedua, penghasilan koleksi link video temubual dengan tokoh pendidik ya kemudian pembangunan satu laman web unit standard prestasi yang bertajuk standard prestasi antarabangsa dalam mempertingkatkan kualiti murid dan memartabatkan profesion keguruan serta kualiti guru ha, ni UR ni berkaitan dengan konsep asyur, asyur ni ya ya ha. dan refleksi ha, okay adalah dan ada refleksi ya refleksi ni ha, dalam bentuk infografik dalam bentuk infografik Ini tujuan bagi showcase Bagi showcase Ya Baiklah Kemudian kita terus kepada Penjajaran konstruk ha, Ini yang tadi yang uh, Dr. Sakya Dan juga Dr. Rosli Dan Encik Rosli suruh kita hafal lah Saya pun menghafal tuan-tuan dan puan-puan Susah suku Kena ulang-ulang banyak kali uh, Learn through heart Kena memorize sesuatu itu frequently, berulang-ulang kali and consistently. Ya, macam kita hafal ayat Quran gitulah. Ya, sejak lupa, sejak ingat, sejak lupa, sejak lama-lama boleh ingat. Ya. Baiklah, kita lihat penjajaran konstruktif ini. Yang pertama kita lihat orientasi. Ah, ya, pelajar membaca maklumat berdasarkan bahan dan menonton video. Ah, berhubung dengan apa? Berhubung dengan SPA, Teams dan PISA. Sebab SPA tu diukur melalui tiga-tiga elemen inilah, tiga konsep ini ya. S teams uh, dan PISA ya, serta PPM. Ya, PPM itu plan pembangunan negara Malaysia 2013-2025 bagi mengenal pasti makna konsep dan maklumat utama. Ha, ini kerja buat pelajar. Ha, nanti bagaimana dia uh, nanti saya akan tunjukkan dalam dalam Google Google site tu lah. Ya. Baiklah itu adalah uh, orientasi ya. Di sini SLM ada A, B, C. A ialah belajar cara belajar. Kemudian aspirasi. Semua ni memberikan aspirasi kepada pelajar ya untuk belajar. Ya. Kemudian tak ada sini ya. LB tak ada. Ada 6C, sahsia, pemikiran kritis dan kepimpinan. Ya. Dan 3R ini adalah RG dan RB. RG ni rigor Ya. RB ni relevance. Ya ah relevance dengan tajuk, Relevance dengan isi pelajaran, Relevance dengan pengalaman, rego ni ialah ah, mereka kena membaca bukan bukan saja menonton dan membaca, pelajar membaca maklumat bukan saja membaca Malah menonton dan menganalisis video tu nanti. Ya. Baiklah. Kemudian di sini ada EI ini, EI ini ialah ah, engagement, ya? kemudian yang kedua enhancement. Ya, nah, daripada itu dia tengok berbagai video, dia akan dapat meningkatkan lagi ilmu yang diperoleh. Dia bukan satu video je saya sertakan, bagai video yang ada kaitan dengan tajuk. Ya. alatan digital, video, Google site. Video dan Google site. Itu alatan digital, ya. kemudian cadangan penambahan tak ada Ya. itu nanti dari semasa ke semasa akan ada. Kita teruskan lagi kepada pencetusan idea belajar membina senarai semak dalam kumpulan bagi merancang tindakan. Nah, ya. Di sini belajar cara belajar kena aspirasi. Kemudian di sini ya adalah uh, rakan pembelajaran. Rakan pembelajaran ya adalah LD lah, learning design ya. Ada satu ya, ada satu ya rakan pembelajaran. Kemudian dari segi um student mo learning model kita ada uh, creativity, pemikiran kritis, ya, kolaboratif, komunikasi, ya, kemudian, ya, mereka komunikasi ini dalam kumpulan ini mereka berbincang, ya, dengan pesyarah pun mereka berbincang, bagaimana nak membina senarai semak itu, ya, kemudian RG dan RV, ya, kemudian di sini ada EI, E2 dan alat digitalnya adalah video, Google Drive dan Google Site, ya. Ha. Baik. Pensyortiran semula idea pelajar dalam kumpulan dia merancang dan menghasilkan satu hasil penulisan berdasarkan model asyur. Di sini ada berlakunya proses aspirasi dan perhubungan, ya, di peringkatnya kemudian ada rakan pembelajaran, ada persekitaran pembelajaran, ejaan eh, salahnya, persekitaran pembelajaran dan pemanfaatan digital. Ya, Kemudian di sini melibatkan aspek kreativiti, pemikiran kritis, kolaboratif, komunikasi. Ya. Kemudian melibatkan RG, RV, RS. Dah susah sebab saya nak go through je sebab yang yang masuk masuknya itu uh, tuan-tuan dan puan-puan baca ya. Kemudian melibatkan juga dari segi uh, ni ya dari segi apa tadi? saya lupa. Okey, 3E ni ya. Okey, engagement ya. Kemudian yang kedua tu adalah enhancement dan juga extension extension ialah a E1 E2 ya kemudian penstrukturan semula semula ni dah ya E1 E2 E3 lah ya kemudian penggunaan semula idea penggunaan semula idea Bila dapat semua idea dia di disusun dalam pemikiran secara tersusun dan Bayaran maka penggunaan semula idea pelajar menemubual tokoh pendidik secara Google Meet dan divideokan ya Pelajar membina link video temu bual. Di second step lah selepas dia ada dia dia, dia dah temu dia dah temu bual, dia dah rancang soalan temu bual, kemudian dia temu bual tokoh pendidik ya secara Google Meet dan divideokan, kemudian pelajar membina link video temu bual, kemudian setiap unit selepas membina link video temu bual, mereka dikenaki membuat link ya. Setiap unit akan membina laman web unit membina link video temu bual ni mereka akan uh, jadikannya sebagai koleksi. Setiap unit tu akan buat koleksi link-link video bagi toko-toko yang berlainan. Jadi ada empat atau lima kumpulan lah. Mana ada lima toko pendidik, tokoh pendidik yang telah dipilih, ya, uh, yang telah dipilih dan mereka akan temu bual dan setiap kumpulan akan menyediakan link temu bual tersebut, ya, temu bual tu. Dan semua maklumat itu akan digunakan untuk dia menyiapkan tugasan satu tu nanti, ya. Baiklah setiap unit akan membina laman web unik berhubung dengan standard prestasi antarabangsa dalam mempertingkatkan kualiti murid dan memartabatkan profesion keguruan serta kualiti guru. Ya, jadi setiap unit dia akan berkumpul berbincang sama-sama ya bagaimana nak menghasil, menghasilkan uh, laman web ini ya menggunakan Google Site. Dan saya sebagai tenaga pengajar telah menyediakan pelajar ya uh, video yang memandu mereka bagaimana cara nak menghasilkan website tersebut ya uh. ah kemudian dari segi refleksinya refleksi uh, merupakan proses akhir proses akhir pelajar menghasilkan refleksi berdasarkan kepada aktiviti pengalaman dan pemerolehan ilmu terhadap diri sebagai guru dan profession melalui infografik ia bukan bentuk huraian tetapi berdasarkan infografik yang dihasilkan satu kumpulan ya satu infografik ah, ya ah, di sini adalah aspirasi dan perhubungan ya kalau ah, kemudian pemanfaatan digital gitu mah ya di sini pemanfaatan digital ya dia menggunakan infografik kemudian dia akan masukkan infografik tu dalam uh, Google site nanti ya kemudian di sini ada creativity, kolaboratif, kewarganegaraan, komunikasi Kemudian ada RG, RV, RS dan E2, E3. So saya tak bertujuan untuk terangkan E2, E3. Eh. Kemudian digital, aplikasi digital adalah video, Google Drive, Google Site, aplikasi digital. Ya, yeah. Baik. Uh, dari segi penilaian tak adalah kosong eh, penilaian eh. Kita akan nilai nanti berdasarkan kepada hasil kerja khusus eh. the, the, the end product dia Tuan-tuan dan puan-puan The end product dia Ialah Menghasilkan Laman web Unit Yang ada Koleksi link Video temubual Dan juga Refleksi mereka Yang berbentuk infografik Dimasukkan dalam tu Dan juga Gambar-gambar Aktiviti proses Yang mereka lakukan Untuk menghasilkan Laman web tersebut Untuk untuk Menghasilkan kerja khusus Tugasan satu Dan juga Laman web tersebut Mereka akan paparkan Gambar-gambar itu Ya Ah, okay, right. Jadi saya akan padam yang ini. Stop sharing yang ini. Sorry. Okay. Okay. Baiklah. Ah, Alhamdulillah. Inilah wajah DLU saya. Ah, yang saya dapat ilmu ni melalui perbincangan dengan Dr Sakia ya. Dia start langsung saya belajar dari dia dan juga saya belajar daripada sifu gitulah. Saya ada dua sifu kat dia. Tiga sifu sebenarnya. Ya. Ha. tapi saya yang ni saya tanya banyak, tengok ya Dr apa Cik Rosli ya. Dia punya pendekatan tu banyak kepada konsep independence lah. Saya tengok saya belajar dari dia juga secara langsung. Ha. jadi di sini ya adalah DLO yang saya nyatakan a um, yang saya nyatakanlah ya di sini semua saya mula saya buat dalam dalam GC tuan-tuan dan puan dah template semua untuk kumpulan PI3 dan PI4 satu GC saja dia ada pecahan template pi 3, Pi 4, ya ha jadi kalau ada ada mana rakan yang berminat tengok GC saya tu boleh saya tunjukkan nantilah ya secara personal saya tunjukkan ya tapi saya nak fokus kepada DLO yang menggunakan Google Site ya Baik, ini semua gambar ini. nanti Dr. Atiyah Rosli akan tunjukkan bagaimana nak menghasilkan ni semua ni. Ya, nak menghasilkan semua ni. Ya. Kemudian uh, saya paparkan uh, maksudnya pen, uh, maksudnya pengaplikasian DLO dalam kerja khusus dan gambar saya insyaallah saya akan mantapkan lagi DLO saya ini untuk tujuan pembentangan pada bulan Oktober ini ya uh, dan yang ini adalah ada nama masalah, lah eh, Idul Hisham lah ya uh, ini tajuk dia penerapan DLO dalam kerja khusus IPJ kejuruteraan DLO EDU 3013 Pasapa dan Pendidikan di Malaysia. Di, di sini ada tulisan bergerak selamat datang semua ada aplikasi dia di sini eh. Ha. Ya. Kemudian ini adalah kandungan dia secara menyeluruh secara umum dulu ditunjukkan kandungan dia ada maklumat umum, umum dia ada aplikasi digital dia ada YouTube dia ada dokumen PSA dia ada soalan kerja khusus di sini link ke laman web unit ya ini untuk pelajar isi nantilah saya akan jemput uh, semua ketua saja bukan semua pelajar ketua kumpulan saja untuk dijemput uh, uh, ke dalam uh, Google Site ini untuk masukkan bahan-bahan nanti ya uh, melalui pemantauan yang saya buat kemudian dokumen latar belakang dan soalan temu bual tokoh pendidik pun mereka akan masuk di sini link video temu bual bersama tokoh pendidik refleksi pelaksanaan MPDL KPBD EDU 313 dalam bentuk infografik dan koleksi link video temu bual semua everything is here ya the one stop center kemudian Kemudian di sini, ah di sinilah eh, saya nak tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan -tuan tentang maklumat umumlah. Ya, di sini ada ah saya buat ah link, link eh. Ah ni ya, eh, dia punya tu link nanti betul akan ditunjukkan. Sangat menarik ya, eh. ditunjukkan oleh Dr. sifu kita, ah Cik Rosli, ya. Bahagian inilah ha. Ah eh. Cik Rosli bagaimana nak menghasilkan semua ini ya. Ah eh. ini maklumat umum. Agak tak ada masalahlah. Ah mudah-mudahan dengan izin Allah Ah, ha, pelajar klik je tu akan ada maklumat, maklumat umum. Dari mana kalau letaknya maklumat umum? Ya. Ha, maklumat umum ni terletak kat sini. Kat bawah ni eh. Ha. Borang pembinaan KPBB Digital Learning Object KPBB DLO. Ya, sebenarnya saya dah cuba buat macam Cik Rosli kata tadi iaitu saya kena letak uh, subpage Subpage ni tuan-tuan dan puan-puan just nak tunjuk ya pada -tuan, tuan dan puan-puan Uh, di sini page ini page lah yang saya tunjukkan kepada tuan-tuan ni page uh, di sini adalah uh, page dia ya kita masukkan katakan maklumat umum ya uh, di sini ada uh, dipanggil Oreo Oreo icon kita panggil Oreo icon lah uh, di sini adalah uh, sub add sub page Ah uh, satu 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 dia terlalu banyak saya kata saya pun padam balik saya kata biar saya buat ni je ya saya buat macam ini so kita kita boleh tunjukkanlah di sini ada dalam Google Drive ini ada dalam Google Drive eh. Ya. So ia katakan mereka tak boleh nak access ni, maka saya akan gunakan line inilah ya. Ah saya akan gunakan ah apa tu? Ah yang nilah eh. Ya. Ah ni saya akan tadi keluar tadi eh. Ya. operation. Ah okey. Saya akan tekan ni, dia akan keluarlah ya. Tapi tak mau takut dia ambil ambil ambil, ambil sedut memori banyak sangat dia lambat ya ah Google Chrome ni ada ni benda ni yang ni saya takut dia tak buka. Ha? Ha, nak buka ah ah dia nak buka ah kalau tak dan buka dia ada pilihan lain ya dia ada pilihan lain nanti dia lain. Saya, akan, saya akan baiki ya yang ini okay. supaya supaya tak boleh buka sini dia kena guna ni aje ah ha, ya ha, dia kena guna ni aje ah ha, yang ni lain ya dia dia link saya link kan eh okey satu ha? Ha, kemudian ha, itu maklumat umum yang saya tunjukkan tadi lah yang saya tunjukkan tentang uh, apa tu template tadi yang saya tunjukkan peringkat awal tadi inilah dia inilah dia ya? saya masukkan kat sini kemudian uh, saya balik-balik no saya, saya buang juga ya. okey saya balik-balik kepada Sorry, tadi letak home tadi ah uh, home eh tekan home dia ya, tuan-tuan dan puan uh, tekan home ya. Ah kemudian sejagat. Ah okey. Sejagat ah okey. Alright. Baiklah di bawah ni lagi ah ada ah, maklumat umum kerana aplikasi digital ni tuan-tuan dan puan-puan termasuklah kita menyediakan kepada pelajar-pelajar kita Uh, seperti a uh, uh, link ke Kahoot, link ke Google Site, link ke uh, Padlet dan sebagainya lah. Jadi terpulang kepada pelajar kita nak pilih yang mana. Ya. Yeah. Uh, kemudian di sini adalah maklumat YouTube ni ya. Yeah. Di sini pun dia boleh tuk, di sini pun dia boleh klik. Di sini pun dia boleh klik. Di atas ni pun mereka boleh klik. Uh, jadi memudahkan pelajar kita. Ha, uh, ni ya, yeah. di sini pun mereka boleh klik. Ya. Yeah. Uh, semua dia boleh klik. So saya buat shortcut kat sini. Kalau dikatakan yang malam nak pergi sana, kita buat shortcut lah. Ya. Yeah. Uh, YouTube di sini. Ya, yeah? Uh, okay, shortcut. Uh. Kita buat shortcut di sini. Akan keluar bahan-bahan YouTube untuk mereka baca lah, untuk mereka tengok dan sebagainya, untuk mereka tonton. Sebenarnya saya tak pasti lagi sama ada boleh boleh itu juga tidak sebab saya dinasihatkan letak link aja link YouTube tersebut supaya pelajar boleh tekan keluar YouTube itu eh yeah. so saya hanya letak gambar uh, YouTube itu je lah ya? ha, Tadi saya akan perbaiki balik lah ha, Ini dia punya video satu Video dua Apa tajuk dia eh? Ini video dia ha, Konsep Di sini ada banyak video ni Konsep uh, Aspisa dan teams Standard persatuan Terbangsa. Pelan pembangunan pendidikan Revolusi industri Cabaran VOKA Dari perspektif cabaran guru Dan pendidikan abad ke satu Maka pelajar mempunyai pilihan ha, Nampak dia. ni video ni Saya tak buka kita kena guna dia nasihatkan supaya letak link link eh ya? jadi saya akan letak link di bawah ni link video ya dia tak boleh nak buka kan ha, kalau dia nak buka kena letak link video di bawah ni ya saya, dia dah nasihatkan saya gunakan link video jadi saya nak tunjuk gambar je lah so dia pun jalan macam saya letak link video ditekan dia akan keluar video ya yang ini pun ya ha. so ini gambar dia lah saya letak, letakkan link video di bawah sama je lah ya ha, ini katakan tajuk video satu konsep pisa dan teams video uh, dua standard prestasi antarabangsa. So mereka akan uh, okey eh? tak boleh. Betul lah dia kata solo letak link. <laughs> uh, standard prestasi antarabangsa, video tiga sebenarnya ada banyak lagi ada dua tiga eh? Kemudian saya letakkan juga link pelan pembangunan pendidikan Malaysia 2013 2025. So bawah ni ada link nanti kan Pak ni. Saya letak kat sini link dia. Ah uh, kat sini bawah ni link eh. Di sini pun sepatutnya uh, kita uh, kita Insert text box Dia akan keluar Satu lagi sini Kita letak link Bagi video ini Kemudian Di sini juga ada link Ada link Ini adalah Semua-semua video Yang mereka boleh tonton Yang keempat Revolusi industri Ini video-video Yang mereka boleh tonton Ya Dan sebagainya Ha, ini video yang kelima pula cabaran fakta voka dari perspektif cabaran guru. So bila pelajar menonton video ini, mereka pemikiran mereka akan terangsang dan ini merupakan aspirasi kepada mereka untuk menghasilkan uh, satu uh, hasil penulisan dan juga yang, uh, yang baik dan dan juga dapat memandu mereka bagaimana cara nak mendapatkan fakta-fakta uh, yang berhubung dengan uh, tugasan yang diberikan ya ah ha, jadi sini eh uh, tuan-tuan dan puan eh um, sepatutnya kena letak link video link video bukan gambar tapi gambar ni sebagai panduanlah letak link bawahnya baik mereka memang boleh buka eh? baiklah kita teruskan lagi kita tengok eh home kita tengok eh uh, bukan bukan ya home tadi YouTube eh kita buat kita home kemudian kita tengok lagi ya eh? di sini pun boleh di sini pun ada ha semua ni semua ada eh ha, tapi sengaja saya nak letak, itu eh? saya nak uh, gunakan kaedah di depan yang senang. Sekejap ya. Ha, Okey. Kemudian kita terus pergi kepada dokumen PSA. Ha, ini dokumen. Ya eh, tuan-tuan dan puan Ini dokumen PSA. Saya dah linkkan Ya. Eh. Ha, Okey. Dokumen PSA. takes time eh. Okay, taklah taklah lambat sangat eh. Kita biar dulu. Okay. Ah, di sini kita letak dokumen tentang PSA. Jadi pelajar-pelajar ini adalah dia punya itu eh. So pelajar boleh tengoklah dokumen-dokumen tersebut yang mana dokumen yang dia nak guna. Ah. Di sini pun cantiknya kalau boleh letak apa namanya link dia. Dalam Google Drive tu kita akan dapat link ya. Eh. kita link dengan Google Drive ya eh, tuan-tuan puan-puan. Kita letak link kat sini ya. Eh. Di sini pun ada link dia, ada link dia. Ah ni sebagai contoh jelah saya tunjuk eh. Ah besok mungkin Cik Cik Rosli mungkin ada ID yang lebih baik lagi lah ya. Ah di sini pun ada ini adalah dokumen. Kemudian yang kedua tajuk dokumen kedua Teams dan Pisa. Apa itu ujian Pisa dan Teams? Ya, ini semua adalah uh, kemudian ini tajuk yang ketiga pula, kepelbagaian potensi murid. Semua ada ya. jadi memudahkan pelajar itu mencari bahan-bahan yang terkawal. ya? ini pelan pembangunan pendidikan Malaysia. Ya, dan mereka boleh cari bahan mereka sendiri kalau mereka hendak. Ya, baik. Ini satu contoh lagi lah. saya balik-balik home. Eh. Ya. So, bila mereka dah ada idea di sini, mereka akan menghasilkan satu, akan melaksanakan satu bentuk tugasan lah. Okay. Di sini adalah soalan kerja khusus. Soalan kerja soalan kerja khusus. Soalan kerja khusus ini sebenarnya saya saya, saya sepatutnya tunjukkan soalan kerja khusus bagi hasil pembelajaran tersebut jelah. Tapi saya nak tunjukkan keseluruhan. Ha, ya, ini soalan kerja khusus lah. di sini saya buka link ini. Mana dia tadi? Ah, ini sengaja saya letak link lah. Ya. Ah, saya, saya buka. ah. Eh? Ah, ini dia soalan dia. Eh? Nanti dulu dia, dia keluar Aa, okay. Ini soalan dia. Ha, kena letak link. Eh. Kena letak link kontoran perempuan. Eh. Baiklah di sini adalah soalan kerja khusus tapi dia akan merujuk kepada soalan task 1. Ha ni dia penulisan akademik ya. Ah ha, ni dia soalan task 1. Ini adalah stem so berdasarkan pernyataan di atas analisis implikasi stem stand pre standard prestasi antarabangsa terhadap pelbagaian potensi murid dalam sistem pendidikan di Malaysia ke arah memartabatkan profesion keguruan bagi melahirkan guru yang kompeten dan bertaraf global selaras dengan usaha Kementerian Pendidikan Malaysia di bawah pelan pembangunan pendidikan Malaysia 2013-2025 dan transformasi pendidikan. Anda juga diminta memilih seorang personal yang terlibat dalam pendidikan dari institusi atau organisasi untuk berkolaborasi berhubung dengan isu tersebut di atas. Aktiviti kolaborasi tersebut mestilah dirakam dan dilampirkan bersama tugasan ini. Anda digalakkan untuk menjemput pensyarah anda bersama-sama ketika proses kolaborasi diadakan. Inilah hasil konsensus uh, di antara semua tenaga pengajar IDUP 3103 ya dan uh, kami mengambil risiko, uh, mengambil uh, tanggungjawab ini uh, dan sanggup menghadapi risiko ya dalam konteks student capability kerana mereka adalah tuga, uh, tahun 1 semester 1. Uh, tetapi saya amat yakin Ya, para pesyarah akan mengatakan mereka semua mampu buat dengan cemerlang. Ya, mereka semua mampu buat dengan cemerlang. Dan kita tak sangka keupayaan pelajar kita memang eh, mereka telah melaluinya dan kami telah melaluinya. Ya, mereka menjemput kami bersama-sama uh, untuk uh, berkolaborasi dengan uh, panel jemputan ya, uh, yang telah mereka pilih sendiri dan memang uh, hasilnya sangat memberangsangkan. Ya, kita kita nampak sebenarnya keupayaan pelajar kita ya yang mereka bila mereka berinteraksi berkomunikasi merancang bagaimana nak jemput memilih jemputan yang macam mana mereka berkolaborasi dengan kita sebagai uh, rakan rakan apa itu pembelajaran dan juga uh, men, uh, melibatkan dengan PLC ya professional learning community uh, ini semua aspek yang yang amat penting dalam proses mendidik dan menghasilkan uh, pelajar yang berkualiti tuan-tuan dan puan-puan ya baiklah jadi inilah ya yang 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 Uh, berhubung dengan uh, aspek tersebut ya yang saya bincangkan tadi ya. Baiklah. Uh, kita pergi balik kepada subhanallah. Pada tadi ya. Mana pula tadi ya? <laughs> Macam mana nak balik-balik kita? -balik, Okey. Kejap tu tuan-tuan puan. Ah, okey. Alhamdulillah. Ha, jadi kita dah kita dah tuan-tuan dan puan-puan dapat eh? dapat tengok eh. Okey. Kemudian di sini nanti bila pelajar dah melaksanakan tugas, Ya, bila pelajar dah laksanakan tugas, bila mereka telah memvideokan tugasan mereka ya Dan mereka uh, mula menulis ya, tugasan yang pertama, uh, penulisan akademik Mereka nanti saya akan menjemput wakil-wakil ya, kumpulan bagi PAI 1 dan PAI, um, PAI 3 dan PAI 4 Untuk memasukkan dokumen latar belakang dan soalan temubual tokoh pendidik Ya Uh, mereka akan masukkan di mana? Okey, mereka akan masukkan di sini nanti. Mereka akan dijemput ya. Uh, macam cikgu saya kata dia akan, saya akan invite kumpulan sahaja, kumpulan saja untuk memasukkan semua bahan-bahan tersebut ke dalam ini. Uh, ini yang akan di showcase kan nanti bahan atau hasil pembelajaran. Dia punya proses dia punya sequence of the process of learning. <laughs> sequence proses pembelajaran ya, memang ada kekuatan dan kelemahan saya faham ya. Uh, tapi kita akan cuba try ya untuk buat yang terbaik ya. Ah ha, ini adalah pelajar tu nanti akan masuk dalam template yang disediakan sini. Ah ha, ini dokumen latar belakang dan soalan temubual tokoh pendidik. Ya. Ha, ini untuk kumpulan satu, kumpulan dua, kumpulan tiga, kumpulan empat untuk pi tiga. Ha, ya, untuk pi tiga. Kemudian ada, ha, ini, di, di, ini dia punya konten lah ya. Pi empat ada kumpulan satu hingga lima. So kumpulan satu akan masuk, kumpulan dua, kumpulan tiga, kumpulan empat, kumpulan lima. Ya, kemudian pi empat 4 kemudian sampai 5 juga. So mereka akan masukkan semua hasil mereka ni dalam ni. Ya, dalam dalam template yang akan disediakan di sini nanti. Ha, ya. Dan ini akan kita tunjukkan hasil daripada itulah proses dia. Eh. Ha, kemudian kita pergi lagi, ya, kita try pula kat sini. Ha, tadi saya kita dokumen latar belakang, ni link video pula. Ah, ha, eh. ha. ni link video pula eh. Ni saya guna yang lain eh. Ha, ni link video temu bual bersama tokoh pendidik. Ya, ada pi 3 kumpulan satu ni kandungan eh yang ni kandungan sebenarnya kandungan dia okey di bawah ni barulah ha eh? mereka akan masukkan ketua kumpulan akan masukkan semua hasil uh, kumpulan dia di sini ya pi 3 kemudian pi 4 sampai pun dah lah ya seterusnya pula kita tengok lagi ya uh, ini adalah koleksi link video Ah uh, ni link video. Lepas tu masuk pula pada koleksi link video koleksi link video ni dia ada p3 p4 jadi mereka akan masukkan koleksi tu di sinilah ya yeah. koleksi di sinilah yeah. p4 akan masukkan semua koleksi di sini koleksi link video tersebut dan akhir sekali pula yang yeah. ini ada mereka akan menghasilkan link laman web kenapa tak boleh ah ada link ke laman web unit. Jadi ada pi 3, pi 4. Ya, ini semua uh, uh, laman web dia letak dia bagi dia letakkan link saja. Yang pi 4 ni letak link saja. So ini adalah hasil dia. So, kita nampak nama web dia nanti. Dalam tu ada banyaklah konten yang mereka buat. Nanti kita akan standardkan supaya sama eh? dan mereka akan menghasilkan pelbagai bahan yang terdapat dalam link tersebut dan mereka boleh ada ruangan chat eh? dengan semua orang di peringkat di seluruh dunia. Ya berkaitan dengan isu PSA ya uh, prestasi standar antarabangsa ya baiklah kemudian seterusnya akhir sekali pelajar uh, ada ruangan refleksi pelaksanaan kenapa tak masuk Okay, kalau tak boleh kat sini, kita nak pergi home. Terus saya tak masuk lagi, tak buat page lagi. <laughs> agak-agak ada ya. Ah, ha, ini akhir sekali ya. Kita dah ada end product and then kita buat refleksi pula. Pelajar kena masukkan refleksi dalam bentuk infografik. Ah, ha, ya, setiap kumpulan akan menghasilkan infografik. Setiap kumpulan ya. Ah, ha, ini refleksi ya. Nak tengok saya saya tu tak saya Ha, ada. Tengok bila ada masalah kat situ kita boleh banyak tempat yang boleh kita masuk, ya. Ha. Ah ni okey. Ha, ini adalah ruangan untuk refleksi pelaksanaan DLO KPBB ADUP 313. So ada pi 3 dan pi 4. Dan mereka masukkan um, link saja. Link eh koleksi tersebut. Sebab mereka link dengan kita punya Google Drive lah. So mereka akan masukkan, kita tekan dia akan keluar dia punya infografik. Ya, ah so kita kena masuk pastikan kelancaran dia itulah. Kelancaran dia. Ah tekannya akan keluar secepat mungkinlah, ya. Ah itu dia. Ah jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa sangat sangat signifikanlah ya perkara, -perkara ini, kan? Dan banyak perkara lah yang memberikan kita manfaat bila kita dapat memahirkan diri kita dengan aspek ini dan para pelajar kita juga akan rasa ay, sesuatu yang lain lah daripada kebiasaan ya tentuanya mereka tahu bagaimana nak gunakan Google Site ya untuk untuk mengajar besok eh. Di sini macam Dr. doktor Saktiya tunjukkan tadi ialah bagaimana kita merancang pengajaran dan pembelajaran. Yang ini adalah untuk uh, kerja khusus ya. Bagaimana kita aplikasikan DLO dalam kerja khusus ya. Dan dia sangat menarik sebenarnya ya, sangat menarik ya. Ha. dan kalau boleh saya boleh berkongsi satu satu ada dua ada dua eh um web uh, yang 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 dapat kita ambil sumber tadi ya yang kita saya hasilkan sini tuan-tuan dan puan gambar-gambar ini semua saya hasilkan melalui laman web tersebut melalui laman web tersebut ya so laman web tersebut kalau kita dapat eh sangat senang kita ambil copy and paste kita boleh masukkan kat sini ya ah uh. ya sekejap kata tuan-tuan puan sebab bukan apa, saya di luar ha, ni. Eh. Ya. Ha, ni semua ada laman web saya ambil lah. Ha, dia ada, dia, kita boleh akses daripada laman web khusus. Macam-macam. Ya, Kemudian tulisan yang tulisan bergerak ni pun nanti saya rasa Cik, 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 Rosli akan tunjukkan lah. Ya, selamat datang semua dan sebagainya tu. Ha, Cik Rosli akan tunjukkan nanti. Ha, ya, Yang ni. Ah, ha. Ni semua ada laman web dia ya dan sebagainya. Ha, kalau siapa, -siapa yang rasa tu nanti boleh, boleh ambil dari saya. Tapi besok tunggu Cik Rosli. Ya, dia, dia akan bagilah semua ya, lama-lama web tersebut. Ha, jadi uh, memang saya akui ada kena ada penambahbaikan. Lah. Saya punya ni, ya, uh, saya punya DLO ni uh, dari segi link tadi, link tadi supaya cepat tekannya keluar. Eh. Kemudian CC uh, say itu sajalah, ya uh, itu saja. Dan saya juga kena pastikan bila, uh, je, cara menjemput pelajar, saya invite pelajar masuk ke sini untuk memasukkan bahan-bahan tersebut mesti dipantau dan dipandu oleh uh, pensyarah eh? sebab uh, kita bila kita nak buat showcase per, uh, pada orang nanti benda-benda uh, ni -benda ini sini yang kita perlu atasi ya eh? dari kelancaran kecepatan dan sebagainya lah ya uh, jadi tuan-tuan dan puan-puan um, ini saja yang dapat saya kongsikan dengan tuan-tuan dan puan-puan uh, bagaimana saya transferkan daripada GC saya sebenarnya dalam GC pun ada template ni semua eh? Uh, sekali dengan pelbagai video lah ya? banyak video yang saya masukkan and bahan-bahan uh, dokumen jadi pelajar rasa sangat selesa lah yang mudah bagi mereka. Ya. Eh. Dan um, rupanya bila BDR ni, Pak pelajar, Pak pelajar, ibu bapa pelajar pun tengok kita mengajar. Ha, tengok kita mengajar. Dan adalah ya, uh, uh, respon yang positif. Mereka, mereka nampak kita gunakan bahan-bahan seperti ini dan dia beritahu pelajar kita, pelajar kita pun report kepada kita. <laughs> respon yang sangat positif lah. Tak perlu saya sebut eh, dan sebagainya. Ya? Ha, jadi itulah tuan-tuan dan puan-puan yang dapat saya kongsikan bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan. Mudah-mudahan apa-apa yang saya tunjukkan ini sebenarnya untuk merangsang tuan-tuan ya, puan semangat tuan-tuan puan-puan untuk uh, mempersiapkan diri kita dengan kemahiran seperti ini supaya selain daripada GC kita boleh menggunakan a uh, Google uh, ini ya. Uh, Google site ini untuk uh, penambahbaikan dan menyokong GC. Menyokong GC, yang ini boleh linkkan ke, ke, ke GC ya, menggunakan link ya. Uh, dan kalau kita nak buat macam Ceros ni kata tadi Uh, satu tajuk satu tajuk satu google site memang menarik memang menarik ya sekali dengan gambar sekali dengan video kita boleh masukkan hanya tengok dan sebagainya dan dia, berlakulah proses apa yang katakan proses uh, DLO tadi ya proses uh, semua proses-proses learning design kemudian student learning model ya kemudian uh, 3E 3R ya uh, dan itulah akan akan berlaku c semua akan ada di situ sebab itu dikatakan di situlah deep learning. Berlakunya deep learning. Ya. Ha. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan. Ada apa -apa, ada apa-apa nak tanya ke? Ha, sebelum itu jangan lupa eh. Nanti mohon isi juga penilaian penceramah bagi slot yang ketiga. Itu slot saya ni lah. Ha, jangan lupa Uh, orang borang penilaian tersebut ya ya yeah? ah uh, okey saya nak peringatkanlah itulah sebab tu saya memohon kepada tuan-tuan puan, puan besok jangan lepaskan peluang mari tengok bagaimana sipu kita a uh, me memberikan panduan untuk menghasilkan google slide ini dan uh, ia sangat bermaknalah sangat bila saya belajar pun memang saya kata Allahuakbar ia menyokong DC dan dan sangat baiklah kalau kita dapat menguasainya ya. Ha jadi kalau kita biasa menggunakan sama macam kita peringkat awal GC lah Lama-lama kita akan mahir menggunakan GC dan lama-lama kita akan mahir menggunakan Google uh, itu ni ya. Google Site ni ya. sangat-sangat bermanfaat. Baik, saya stop share. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dah tiga suku lah ya. Aa, sebelum saya mengundur diri, saya ingin menyatakan bahawa yang pertama saya api DLO saya ini perlu penambahbaikan dari segi apa yang saya katakan tadi, perkara yang saya katakan tadi. Yang kedua, sekadar untuk menunjukkan kerangka sahaja aa, bagaimana kita nak mengaplikasikan DLO, uh, maksudnya mengaplikasikan DLO dalam kerja khusus yang melalui Google Site. Ya. Uh, kemudian uh, yang penting sekali tuan-tuan dan puan-puan kena faham tadi macam Dr. Sapkia dan Encik Rosli kata tadi uh, Tentang konsep-konsep utama seperti LD, SLM, 3E, 3R, 6C Semua kena ada, safer itu dalam pemikiran kita uh, Jadi kalau pelajar tuan-tuan dan puan-puan dapat menguasai konsep itu dah melepasi lebih kurang 50% lah uh, Aspek uh, theoretical, aspek technical, uh, besok <laughs> besok dan juga amalan sehari-harian kita. Kita amalkan gunakan tu insyaAllah. Eh, macam DC lah. Jadi ya. Ya, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Ha, jadi itu sajalah yang dapat saya berikan mudah-mudahan dapat memberikan manfaat kepada tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Uh, kelemahan tersebut akan saya cuba perbaiki dari semasa ke semasa dan uh, saya juga akan cuba memantapkan lagi pengetahuan saya berkaitan dengan Google uh, Google Site ini uh, bagi kebaikan diri kita dan profesion dan juga para pelajar anak didik kita yang bakal menjadi guru pada masa akan datang dan akan mengajar cucu cicit kita serta anak-anak kita sekalian ya. Uh, dari itu saja yang dapat saya berikan. Wabillahi taufik wahidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ah uh, sebelum tu Cik Dr, Pak Lima, pembentangan template macam mana eh ya, ya, untuk jabatan saya, sama selalu ke? Ya, macam mana? Ya, saya ngutuslah. Sama teruslah. Sama terus. terus eh? Ya. Saya akan ah uh, saya dah stop sharing eh. Stop sharing. Pas belum-belum-belum. Oh, sudah sudah. Okey, saya akan uh, tunjukkan jadual untuk tuan-tuan dan puan-puan uh, berkaitan dengan tugasan kita esok. Ah uh, ya mana saya letak jadual tadi Mata dalam nama mana, saya tengok jadual ya. Alhamdulillah Okay Ah, okay. Alhamdulillah. Yang ni pun saya tutup ya uh, Saya punya ni pun saya tutup Oh biar Okay Saya takut tertutup nanti Google Maps Okay uh, Apa uh, Okay Baiklah tuan-tuan dan puan-puan uh, Saya mohon izin Daripada jawatankuasa uh, Dr. Sakya Cik Rosli Para face uh, Untuk uh, Membentangkan sedikit tugasan Untuk esok ya Sedikit taklimat ya Tuan-tuan dan puan-puan uh, Taklimat ini uh, Okay Saya share screen Saya akan bentangkan jadual lah Saya akan Petunjukkan jadual share. Ah. Uh, ah, uh. tuan-tuan dan puan, nampak eh? Nampak eh? Ah, uh, kalau nampak alhamdulillah lah tuan-tuan dan puan. Sejak dia saya hari ni eh. Ah, saya nampak wajah tuan-tuan dan puan. Sekejap, sekecil sikit je. Ah, okey. Selamat. Baik tuan-tuan Ah, pada esok hari, jam 9 hingga pukul 10:30 a uh, cik Rosli akan uh, memulakan uh, tirai perbincangan berkaitan dengan Google Sites satu pengenalan uh, dalam perbincangan dengan ahli Datang kuasa um, teaching uh, teaching school <laughs> digital learning object uh, kami berazam untuk membuat lagi beberapa siri Google Slide Google Site ya ini hanya pengenalan pengenalan tentang Google Sites ya uh, yang akan disampaikan oleh Cik Rosli bin Makno. Kemudian pada 10.30 kita akan berehat. Ya. Uh, kita bagi satu jam setengah kepada Cik Rosli untuk uh, menyampaikan tajuk Google Sites satu pengenalan ya. So 10.30 kita akan beri rehat sampai jam 11 iaitu setengah jam ya sampai jam 11 pagi jam 11 pagi hingga pukul 1 kita break out kita akan berpecah mengikut jabatan menyediakan template DLO ya template DLO tu tuan-tuan dan -tuan, puan-puan uh, telah telah nampak tadi bila Dr Sakia tunjukkan dan saya di, saya saya telah sokong uh, penyampaian Dr Sakia juga uh, walaupun Dr Sakia dia dalam bahasa Inggeris masih uh, masuk uh, saya sampaikan pula uh, contoh DLO saya dalam bahasa uh, Melayu pula ya uh, Kemudian uh, saya ulang balik eh JAPIM akan dibimbing oleh Dr. Shah dan Dr. Shukri. Ya, JPM uh, ketuanya Encik Bakhtiar dan juga oh, bukan Encik Bakhtiar ni eh. Saya dicadangkan ani ah, uh, siapa? Uh, Dr. Fadil. Uh, Dr. Fadil ini adalah arahan daripada Ketua Jabatan uh, Pengajian Melayu eh. Uh, kemudian JPJ uh, Jabatan Pendidikan Jasmani Uh, Encik Yunus uh, dan juga okay, Encik Yunus JSM uh, uh, Dr. Sakya JTP Encik Rosli sendiri ya unit ko oleh Dr. Rosliza JBB oleh Puan Salma JIP saya sendiri eh ya, saya sendiri insyaallah JSS uh, Puan Patia JSS Puan Patia ya kemudian uh, pad, selepas jam 1 akan kita akan berehat seterusnya pada jam 2.30 kita akan mulakan balik aktiviti kita iaitu pembentangan template DLO dan rumusan ya ah okey begitulah seterusnya sampailah jam 4 jam 4 kita akan menjemput maksudnya perasmian penutup akan di sempurnakan oleh tuan pengarah oleh oleh tuan pengarah kita oleh tuan pengarah kita ya jadi itulah uh, sedikit semanyak maklumat uh, dan gambaran uh, perkara yang akan berlaku dalam program kita esok. Ya, yeah, mudah-mudahan tuan-tuan. Dr. Tuan. Idrul. Ya, yeah, saya Dr. Uh, maaf ya, boleh saya jelas sikit Dr. Idrul boleh, pasal breakout session ni. Boleh, okay. Dr. Boleh, uh, Assalamualaikum. Saya mohon nak menjelaskan ya, uh, ya. Yeah. berkenaan dengan apa ni jadual ni. Yang kita letak di sini break mengikut jabatan ni adalah nama-nama yang tertera di sini adalah nama-nama yang bertindak sebagai fasilitator bukan nama-nama yang perlu membentang. Ah. Ha, okay, jadi nama-nama okay. yang tertera di sini di, telah diletakkan nama ni sebab uh -huh. uh, pesara-pesara ni terlibat dengan NPDL. Jadi insyaallah oh, pesara-pesara okay. ni faham mengenai SLM Uh, learning design, big idea dan sebagainya. Punakala dari Japim, Dr. Rafishah dan Dr. Rosli dan Encik Bahtia daripada Jabatan Bahasa Melayu. Yeah. Nama ni telah ditimbulkan sebab mereka telah mengikuti DLO pada tahun 2018 dan nama ni disandangkan oleh timbalan sendiri untuk dimasukkan sebagai PCI. Yeah, yeah. Jadi saya ingin jelaskan ya sahabat-sahabat, nama-nama -sahabat, yeah. uh, ini adalah facilitator yeah, yeah. Jadi Uh, ketua jabatan uh, Dan jabatan-jabatan ni perlulah um, Menghantar esok satu tim sekurang-kurangnya hmm. Untuk membuat satu DLO Kita ya. bukan nak buat sampai video Semua kita nak tengok template je esok ya, ya. Kita nak tengok template setakat mana yang kita mampu So hmm sahabat-sahabat uh, daripada jabatan-jabatan bolehlah tes, malam ni ke fikir dengan tim masing-masing sebab biasanya satu kursus ada dua tiga orang mengajar yeah. jadi bolehlah difikirkan tim tu untuk uh, apa ni untuk di esok yang kami uh, nama yang tertera ni insya Allah akan bantu yeah, ya uh, begitu terima kasih uh, satu lagi um, uh, doktor uh, macam mana segi cara prosedur breakout tu doktor Um, uh, Procedure breakout tu saya rasa biasanya apa yang berlaku adalah esoknya Encik Biamin akan letak uh, akan letak bilik-bilik. Ah, okay. Dalam Zoom ni ada bilik-bilik. So ya. kita akan klik je bilik mana kita pergi. Contohnya baik, kalau baik. JPM, maknanya pensyarah JPM akan klik JPM. Ya. Jadi kita facilitator ni kita akan, kalau macam saya, saya perlu tengok uh, bantu JSM. So saya akan masuk uh, jabat JSM. Baik. Terima kasih uh, doktor dengan penerangan dan penjelasan lanjut. Uh, maka kita kekalkanlah nama-nama yang telah tercatat dan tertera uh, sebagai fasilitator ya dalam uh, jadual yang telah terpa, yang dipaparkan uh, ini dan saya dan pihak jabatan kuasa lah, pihak jabatan kuasa amat mengharapkan akan uh, sokongan dan bantuan sedikit kerjasama daripada tuan-tuan dan puan-puan bagi memastikan kelancaran dan keberkesanan Aktiviti program yang telah dirancang sebelum ini, ya segala-galanya tertakluk kepada kita semua, insya Allah. Dan juga ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala paling utama sekali, ya. Jadi saya serahkan majlis ini kepada apa tu? Pada Encik Hamidi bin Saleh untuk majlis terus, untuk apa? Untuk majlis ya? penangguhan program silakan. Okay, yeah, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, terima kasih kepada Dr. Idris Risham uh, atas perkongsian yang cukup menarik ya pada petang ini berkait dengan pengaplikasian DLO ya, dalam kerja khusus dan juga bagaimana pengalaman uh, Dr. Ibu ya, yang telah pun membuat Google Site. Nampaknya begitu hebat tu. Dah mula dah tu nampak tu banyak isi di sana. Jadi nanti kawan-kawan kita boleh belajarlah ya macam mana nak buat Google Site dan besok pun di mana yang telah disebut oleh cikdu tadi besok kita ada slot khas ya uh, iaitu itulah tentang Gsite uh, oleh encik Rosli Makno sifu kita uh, insyaallah uh, beliau akan membantu kita membimbing untuk membina Google site uh, mengikut jabatan masing-masing jadi uh, saya harapkanlah kawan-kawan ya, semua agar dapat uh, bersama-samalah uh, besok hari uh, jangan ada yang uh, tercicik di mana-mana ya. insyaallah kita akan uh, bersama dengan uh, cik rosli dan juga sesi uh, breakout esok dan juga yang pentingnya ialah di penghujung ya eh, itulah majlis penutupan pada jam uh, dijangka jam 4 petang oleh uh, tuan pengarah kita. Jadi saya kira itu saja untuk hari ini. Terima kasih semua atas uh, kerjasama dan juga uh, kehadiran tuan-tuan ke bengkel kita pada hari ini. Ya, sebelum saya undur diri, saya ucap terima kasih sekali lagi kepada semua Fasilitator, kepada semua penceramah pada hari ini Mudah-mudahan kita mendapat manfaat daripada aa, program pada hari ini InsyaAllah, jaga diri, jaga kesihatan InsyaAllah kita jumpa lagi besok hari jam 9 pagi InsyaAllah Sekian saja, Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Terima kasih Waalaikumsalam Terima kasih semua, terima kasih Encik Midi semua. Terima kasih, terima kasih dapat terus. Ya, sama-sama. Alhamdulillah. Sekian semua. Ya. Terima kasih kepada semua penceramah. Terima kasih. Terima kasih kita. Terima kasih. Kamu dah uh, kami di Bagus. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima Roket roket. Bunyi nak hujan tu, bunyi nak hujan. Bunyi hujan tu, tu tak ada air, tak ada air, air tak ada. Tak ada air dah ni. Cari air, cari air. Gudung-gudung dah Ta da bunyi. Terima kasih belako, terima kasih belako. Pang, pang banyak air dah tu, pang. Eh, mungkin ada air abu. Ha, lambat lagi dah. Jom, jom, ah, jom aku air, jom aku air. Pang banyak ada air tu, pang. Jom, aku Aku air.